Assalamualaikum, kita ada seorang yang sangat saya hormati, legendaris dan saya anggap sebagai harta negara Yang banyak orang kenal dengan watak ikonik Asmida dan juga Azura Permata seni kita, seni hebat Kak Oji Ahmad Daud Assalamualaikum Kak Oji Waalaikumsalam Zain Apa khabar, sihat Kak? Sihat Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay, Kak saya sangat-sangat berbesar hati ya, bila Kak Oji sudi datang untuk berbincang uh, Berkongsi pengalaman lah okay. dengan 360K Podcast ni. Uh, thank you for okay, inviting me. Thank you so much for for coming. Alright. Okay kak, sebelum tu saya nak share sikit pencapaian Kak Uji eh, kepada mm. kita punya viewers pada semua pelakon harapan terbaik FFM 1980 Kak Uji, pelakon wanita terbaik FFM 1985 dan 1987, pelakon mm. pembantu wanita terbaik 2016. Mm. Pelakon Wanita Terbaik Anugerah Screen 2008. Hmm. Pelakon Pembantu Wanita Terbaik Anugerah Screen 2016. Hmm. Bintang Paling Popular ABPH 1987. Hmm. Penghibur Paling Popular ABPH 1998. Kak, hmm. kalau ada salah ke? Betul kan? Betul kan? Okay. Betul, ada salah? Asia Pacific. Asia Pacific. Itu <laughs> ah, saya nak tambah. Asia Pacific. <laughs> Itu tahun berapa, Kak? Uh, I think uh, 1982. 1982. Film Abang. Film Abang. Hmm. That was... When I was still young 4 decades ago <laughs> And, Tapi Itulah pencapaian Kak Oji Kalau semua nak tahu Bukan calang-calang orang Bukan berlakon uh, Hari ini besok terus teror Tak <laughs> Okay. okay, Kak, uh, sorry Tapi uh, boleh tak Kak ceritakan latar belakang uh, Kak sikit Your full name uh, Okay, nama Nama yang tertera di dalam IC Memang Fauzia binti Ahmad Daud lah okay. Arwah mak dengan ayah Memang panggil Fauzia Okay Ah, uh, Ayah lagi-lagi ayah Dia tak suka orang panggil Oji oh, Tak di... apa Oji-Oji Nama dia Fauzia Ah, uh, dia kata macam tu Habis tu macam mana Kak Oji beri Kak Oji? Arwah mother okay. ah, uh, Dia kata At least kena ada nama commercial, But I truly love the name Fauzia. Saya suka orang panggil saya Fauzia. Daripada OG. Betul. Uh, tapi kalau orang nak panggil OG, okay fine. To me kan. Mm -hmm. uh, then, to... so family memang semua keturunan seni Zain. Mm -hmm. Arwah, selain daripada mak ayah. Mm -hmm. uh, arwah makcik saya, Siniwati Mariam. Ibu kepada penyanyi Raimah Rahim. Mm -hmm. Dan pelakon Nujur Pak lambat Latif. Yes. Pelakon. Uh, and in fact, dia pelakon dulu sebelum Arwah mak. Oh, okay. Sini Wati Mariam, yeah. okay, dekat Shaw Brothers lah. Then uh, Arwah uh, Rahimah punya father, Arwah father Rahimah Rahim, mm -hmm. penyanyi juga, namanya, uh, namanya uh, Rahim Hamid, orang mm -hmm. panggil dia Nat King Cole, oh, of, Nat Singapore. King Cole of Singapore. Yes, yeah. so memang keturunan kami memang orang seni. Memang besar lah, yeah. besar dalam dalam dunia seni ini. Dalam dunia seni, tapi tak semua anak-anak saudia yang uh, mengikuti di dalam mengikuti jejak langkah mak tak okay. sebab uh, the eldest mak punya eldest daughter guru pencen okay. di Johor. Uh, the second one is Nuraini Adi dulu penari Sa'di Ahmad Dancer Okay uh, Then the third one Is formerly a lecturer from Dekat UM mm -hmm. uh, Then when my mother Married Ahmad Daud lah mm. Muncul lah Wujudnya Fawzia Ahmad Daud uh, Itu yang uh, Legacy itu berterusan tu uh, Tapi andik Bawah kakak Ada adik lelaki Fazal okay. Dia berlakon sekali je Dengan kakak Hati Batu Filem pertama kita orang Dia tak minat dia suka buat kerja-kerja belakang tapi, tapi dia memang kepala entrepreneur okay. Dia tak minat seni-seni ni, Dan baru Fazlina mm -hmm. uh, So, Kak Fazlina yang paling bongsu lah Ya yeah. Dan dia pun teruskan juga macam mana Kak Oji jugalah Dia memang meminati lakonan uh, dari dia sekolah rendah lagi mm -hmm. uh, Tapi dia bertemu jodoh sangat awal selepas SPM, dapat result je bertemu jodoh mm. So membesarkan anak apa tu semua membuatkan dia uh, apa ni tak dapat meneruskanlah minat dia bila anak anak dah besar baru dia meneruskan oh. minat dia sehinggalah sekarang alhamdulillah. Tapi rezeki dia walaupun dia dah besarkan anak eh tu kahwin masa muda. Ya. Yeah. Sekarang dia dapat peluang tu. Yes. Ah. ah memang nampak muka dia je kat TV. Ya yeah, betul. <laughs> rezeki dia betul. kan. Rezeki dia ah. betul. Saya pernah berlakon dengan dia sekali. Saya huh? uh, walaupun kakak dia be usia saya 59 tahun uh, baru dapat berlakon dengan dia. Baru, baru dapat sparring dengan dia. Baru dapat sparring dengan dia uh, di dalam telemovie Adik Kakak yang ditayangkan uh, 9 hari bulan April tahun baru ni. baru saja ke? Yeah. Ya. Itu peluang itu first time dengan adik first sendiri. First time. Uh, Diva popular dia mm -hmm. we shared the same frame mm -hmm. tapi dia ibarat setakat pembantu yang se kemunculan dia punya appearance tu tak banyak. Oh, okay Okay tapi yang ini berdua, kami berdua. Memang lead berdua. Ya yeah, lead berdua. Tentang uh -huh. seorang adik yang menjaga kakak dia yang mempunyai intellectual disability. So oh. I portrayed the role of the sister. Oh. Uh so uh ye dan saya saya beritahu dia saya kata sebenarnya kakak dah malas nak berlakon baby Not because she is going to be involved nothing like that. But uh -huh. then I said uh there are reasons why. Uh -huh. Kata kan. But I want to support you. Oh okay. So I'll do it disebut gitu. And anyway, it's a challenging role. Saya yeah. tak pernah mendapat watak-watak yang sebegitu. Betul. Uh, dan ter, tak sangka pula tak dijangkakan bahawa bila ditayangkan mendapat sambutan. Uh, rate, uh, sambutan. Yes. Oh logically siapa siapa tak nak tengok kalau Kak Oji dengan Kak Fazina <laughs> dalam satu frame, yeah. you know, sisters kan? Yes, alhamdulillah. And after so many years. Yes. Yeah. Oh, itu yang itu that, that is the magic yeah. ah. Ya ya. betul betul betul. Kak okey, akak dah cerita pasal lah, pasal keluarga Kita sini memang itu. show brothers lah, anak-anak ah. buntik road lah. Ah, kan? Kita jalan nampas mari lah. So uh, Kak Oji sendiri, hmm. umur berapa masa Kak Oji enter lakonan industry? dan nyanyian? This industry 11 years old. Oh, dah masa umur lima, 11 tahun. 11 tahun. Sekarang saya dah 59 Zain. Oh. 48 48 years yeah. kan yeah, uh, 48 ah, 48 years, 48 years i'm going to turn 60 in october Oh. yo. Yeah. Tak nampak ah. macam nak ke Ya, yeah, akak ke? memang akak memang sentiasa muda. <laughs> okay. Ah, so I started with dalam filem Hati Batu. Okay, your Tab first. My your first. first, ever with my brother itulah Fazal mm -hmm. Ahmad Daud. The, the, one and only lah. The one dia. and only dia berlakon cerita tu dia lepas tu dia tak nak. Dan ter that was my first ever. Then we migrated. Kita orang berhijrah ke KL. Mm. Uh, -hmm. oh, masa uh, tu semua satu dah hot. Yalah, because Show Brothers kan? Eh? Uh, tak, tak. That uh. film was produced by Katie Chris. Oh, Katie Chris. Masa tu Show Brothers dengan Katie Chris ni like two different... Yeah. Ni kan? Two different... Uh, production kan? Yes, that's uh. right. Ah, uh, uh. Dia lain. Dan uh, uh, kita orang pindah ke KL, yeah. ke Malaysia, KL. Saya dapat tawaran sekali lagi. Mm -hmm. uh, oleh Datuk Jami Sulong oleh rahim Datuk hmm. Jami Sulong to portray the role of Salina in Permintaan Terakhir. Oh. Ah tapi itu sebagai uji rasyid ketika kecil. Oh, okay. Alright. Ah uh, then saya menjadi penari dia Ahmad the dancer. You know, saya ah uh, lepas tu dapat mm berlakon dalam cerita kucitemu, my late mother directed. Oh that was in 19 That was when I was 17. 17. Ha, huh, Dalam 90. tahun nam, late 60s? No, no, no. Eight, eh, 80s. Uh, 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 early 80s. Early uh, Yeah, the one that I want tadi, you cut it to. Oh, okay, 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 1982 tu eh? Yeah. Tahu Yang the first award that I won. 1982? Mm. So, I learned so much from my late mother about acting actually. Macam mana arwah Arwa? Prosesnya? Huh. Ya, yeah, dia ibu saya. Saya tak nafikan. Yeah. Tapi dia bukan ibu saya ketika dia menjadi guru saya. Ketika dia menjadi dia seorang pengarah. Oh, sangat, sangat, and yeah. then uh, tegas. Uh, saya tak kata dia garang. Dia tegas. Di mana dia mendidik saya mengenai proses seorang pelakon. Uh, there's no shortcut. You know, uh, menganalisa watak, memahami skrip Macam mana you menganalisa sebuah skrip Kenapa uh, persiapan itu sangat penting Kenapa latihan itu sangat penting Tapi sebenarnya betul Zain Bila kita melalui proses itu Baru kita, kita dapat mengeluarkan pelbagai Ciri-ciri um, menarik mengenai watak itu Yang sekarang proses itu sudah tidak wujud lagi Proses itu dah sangat-sangat tak ada Dah tak, tak ada. Wujud. Tak ada. Di mana besok nak shoot hari ini dapat skrip. Uh As far as I'm concerned, it's a no-no lah. Saya tidak akan layan. Faham. Benda-benda macam tu. Faham. Ah, ha. Jadi, uh, dan kita melalui um, latihan selama sebulan. Okay. Di mana bila kita memasuki set, kita dah tak payah pegang skrip langsung. Oh. Yes. Termasuk komposisi the composition of the actors is being were being taught to us. Mm -hmm. Alright All right. So maknanya dia sudah bayangkan the visual of this of the scene, mm -hmm. how it's going to be captured, okay, by the DOP. Maka itu bila kita memasuki set, kita dah tahu dah permainan kita itu bagaimana. Dia dah lock, okay. dia dah dia lock, dah lock dah, before, yeah, before, yeah. before, yeah. before, yeah. before, yeah. before, start. That was before, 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 Sangat-sangat penting sebenarnya Hu, Itu amat penting yeah. Itu kerja Actually production designer Pun tak wujud kat Malaysia ni <laughs> Sedangkan itu it, Kan You kena ada production yeah. designer Betul. Uh, Dan baru yang bawah-bawah ni lah kan mm -hmm. Jadi Itu daripada arwah ibu saya Yang saya pelajari Dan sehingga sekarang Kakak memegang Ilmu yang dia mengajar mm. saya itu uh, Saya tidak boleh mengambil sambil lewa apa jua yang diberikan kepada saya kerana hmm. satu amanah dan tanggungjawab hmm. bagi saya. Bukan mudah, bukan mudah menjadi anak Snhwati Sajidah dan Seni Muhammad Daud Zain. Betul, betul hmm. macam uh, Kak Oj sendiri pun bukan saja berlakon, malah menyanyi juga. Saya memang dulu show girl. <laughs> <laughs> Becauselah family Kak Oj sendiri memang versatile, berlakon, menari, namanya menyanyi. begitu besar uh, lah. kan. Ya. Yeah. Sangat-sangat besar. Besar sangat. Dan ada a few family yang macam tu juga masa pada zaman tu eh. Ada Azlina dan Liza Aziz mm -hmm. daripada uh, keluarga Aziz Syafa dan ha. Nomadia. And then we had siapa lagi ya? Anak Datuk Jamil Sulengan, Datuk hmm. Rosnani Jamil hanya Awardi saja yang yeah. jadi pengarah. The rest tak ada. Tak ada. Ah, uh, yang saya nampak az, keluarga Nomadia, keluarga Sadia, Main late Uh, aunts, uh, uh. Uh, my late auntie Rahimah Rahim, Rahim And then Bat Latif Macam Bat Latif tu Arwah mak yang ajar Oh ya yeah. Ya yeah, My mother Dia memang suka berkongsi ilmu Zain So bila-bila uh. berkumpul tu Dengan anak saudara Apa semua memang Daripada satu kelompok yang sama Dalam keluarga seni So dia Benda tu patut di-share Wajib di-share uh. Ilmu ini wajib dikongsikan Dikongsikan. Ya yeah. So uh, Maka itu saya tidak mau Mem Menghadkan apa yang saya boleh lakukan Itu yang wujudnya O.G. Central Station Academy Oh, okey Saya suka berkongsi ilmu saya dengan mereka yang mendambakan ilmu Faham kan? Hungry for knowledge Yes, yeah. because I went through that yeah. Saya sangat mendambakan ilmu ketika saya berusia remaja uh, Saya tidak ada boyfriend uh -huh. Saya mengorbankan remaja saya, waktu remaja saya untuk mengejar impian saya. Your dedication towards uh, yeah. apa dunia seni dunia seni ni tak ada apa yang boleh halang you masa tu. Tak ada apa hmm. boleh halang. Not even my late father. My late hmm. father was totally against me. Uh, seriously kak? Seriously. But you know coming from you know, yalah keluarga yeah. uji Ahmad Daud, Datuk Ahmad Daud dan Seri yeah. Satdia. Tapi tak nak bagi anak into the same. Yeah. Same. yeah. Kerana hmm. dia ada sebab dia. Dia takut saya tidak saya tidak Uh, mempunyai jiwa yang kental untuk melalui apa yang mereka telah lalui di dalam industri ini. Alright? Tetapi saya berjaya membuktikan kepada dia dah da yang saya mempunyai bukan hanya jiwa yang kental mm -hmm. tetapi telinga yang tebal. Okay. <laughs> kerana kerana bila saya belajar Zain kan, walaupun yang saya dah mahu merangkul anugerah segala mm -hmm. macam, tapi saya dapat merasai yang saya perlu ilmu saya tidak boleh bersandarkan kepada nama Ahmad Daud dan Sa'diah saja. Sebab ramai yang selalu suka membandingkan antara Fauzia dan Sa'diah dan Ahmad Daud. Itu yang paling tak best sebenarnya kalau dibanding-bandingkan. Saya tidak boleh menjadi Ahmad Daud ataupun Sa'diah. Saya ha. tidak boleh. Tapi saya boleh memegang memegang ilmu yang mereka uh, sematkan di dalam diri dan jiwa Ida Minda saya ini hmm. untuk saya meneruskan legasi mereka dan juga saya juga mempunyai legasi saya sendiri. Okey. Uh, maka berbalik kepada kenapa arwah ayah tidak gemar juga? Kerana saya seorang anak perempuan ya, anak sulung dia. Hmm. Jadi dia amat takut. Dan ayah saya sangat strict ya. Dia kita lihat dia seorang performer atas pentas. Hmm. Dia berjaya membuat orang ketawa ya, dengan, dengan persona dia persona. Yes, with his jokes hmm. To me, he's a great performer Nobody can beat Ahmad Daud on hmm. stage Dia sangat spontan And he has a great voice Alright hmm. uh, So, dia tak izinkan Tapi saya menipu dia ha? yeah. Itu nak kena tahu tu? <laughs> saya menipu dia Saya minum dulu ya, Minum dulu kak, minum dulu kak saya sengaja gagalkan gagalkan zaman saya LCE. LCE. Alright, Lower Certificate of Education. Saya sengaja gagalkan peperiksaan saya untuk untuk pergi ke tingkat tempat. Saya sengaja fail match. Ketika era zaman itu, bila you fail match, you kena continue balik form 3. Mm -mm. Alright? Saya sengaja fail match. Saya score di other subjects. Mm -hmm. Sebab sebab saya tahu Kalau saya pas Saya kena continue studying mm. I do not want to mm -hmm. I want to be a show girl ah, <laughs> okay. Okay. Right. So, During that time pun Kak Uji dah know, memang I ada I already benda tu, eh? knew what I want in life yes. At that age Saya dah tahu apa saya nak mm. Jadi saya uh, Apa ni Bersepak ber uh, what you call that? Uh, bersubahat hmm. dengan mak, arwah mak. Ya. Huh? Yeah. ya yeah, betul <laughs> ni betul. Saya kata nak cakap dengan mak nak pinjam RM50 nak pergi Singapura. Mm -hmm. so, nak pergi menyanyi tapi kalau ayah tanya kata Fozia jaga nenek sakit. mana mm -hmm. Nenek ai sihat walafiat. <laughs> <laughs> so, tapi saya dah telefon nenek saya dulu lah. Uh, pun sama juga, plan dengan nenek juga. Yes, of course. <laughs> <laughs> so, saya naik train seorang-seorang, Zin. At that age. Okay. Yeah. 1916. 16. 16. 16. Hmm. 16 years old. Saya sampai Orchard saya sampai dekat uh, train station, hmm. saya ambil taksi pergi ke Orchard Road terus audition kat club 392. That club was opposite Singapore Hilton. Now that okay. demolished, demolished lah. Ah, yeah. uh, terus saya dapat kerja. Uh, saya dapat menyanyi uh, happy hours. Oh, tapi tanpa Dato' Ahmad Daud tahu. Tak tahu. <laughs> tapi lama-lama bapa kan yeah. Dia akan tahu juga So sa Saya bermula sebulan Sebagai penyanyi happy hours Then lepas tu uh, The owner of the club Offered me Untuk permanent So I was earning Thousand two sing dollars During that time banyak lah Banyak lah oh. Kira-kira jutaan rupiah lah <laughs> <laughs> Yalah at the age of 16, 17 yeah, kan That's uh. a lot Ya yeah, betul, betul So finally One of those nights He came To watch me perform Macam mana dia tahu Pak Latif lah pergi <laughs> beritahuan lah Pak Latif ni kan yeah. Sudah buka rahsia uh. I mean I I rasa naluri seorang ayah kan mm. And mesti orang akan bercakap Sebab orang mengenali amat daun uh, Dan uh, Dia datang dengan arwah mak Saya tengah menyanyi Saya ingat lagi lagu Hot Star uh. I pun berangal lah masa itu I don't know sama uh. Tengok hot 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 stuff uh. Ahmad Daud kat depan terus ayah hot stuff ke mana akak ke mana step ke mana <laughs> tengok Ahmad Daud kat yeah. depan tapi dia best dia tepuk oh di uh, dia support dia jadi uh. nyanyi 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 uh. lagi ah, <laughs> <laughs> uh, tapi Ahmad that, that's when he realised that I truly am passionate to be in this industry and that was what he told me nak buat nak masuk Kewajib ada ilmu yeah. ah, uh, and then saya buat album saya Simfoni Kasih punya lagu tu Daripada mm. filem abang mm -hmm. Arwaya atau kompos Oh dia uh, Datuk yang yang kompos Yes lah. That film was uh, Directed by Rahim Datuk Rahim Razali kan So dia offer Ayah lah mm. To write the OST of that song So dia nak minta saya nyanyi Ya Allah Zin Dia punya detailing tu You bayangkan First first ayat lah uh, Dengarlah ha. First, first lirik tu eh. Dengarlah, dengarlah eh. Ha. Dengarlah dia tak lepas Zain. 8 jam tak lepas. Dia tak dia, no, dia kata no. tak rasa apa itu yang didengarkan. Hmm. Ya dia suruh kat balik dalam minyak tu. Lepas tu macam perasaan kauji uji masa tu? Eh menangis. Yelah. Saya menangis, saya menangis. Dia produce pula tu oleh father sendiri. Yo, yeah, dia sangat. Yeah. Oh, tapi di situ yang saya belajar banyak yang di mana bila you bercerita, you're a storyteller. Hmm. You know, a singer, this is how you tell your story. Betul. Kita berlakon, kita hmm. tell our sto the story of the character yeah. melalui uh, Dialogue dialog, okay, emosi. Alright, penyanyi juga ada emosi tapi you kena faham lirik. Yes. Alright, and then penari juga Mempunyai, is a storyteller. Mempunyai yeah. gestures, gerak mata, segala macamnya. Mm -hmm. alright. So kita ni semua adalah storyteller. Ah, di situ saya memahami dan saya melihat, saya amat bersyukur yang wow. Saya mendapat seorang penerbit walaupun ia benar, dia adalah ayah saya. Tetapi yang sememangnya berilmu. Mm -hmm. ah, yang bukan calang-calang ilmu dia. Betul ah. kak, saya pun setuju sebab saya datang, saya menyanyi. Masa saya enter acting punya world... Saya tak selamba-selamba je masuk macam tu je. Yeah. I need to seek knowledge yes. to enter not just just oh Zin Rafiq boleh berlakon macam tu. No. Saya start zero cari kawan-kawan yang ada ilmu, guru yang ada ilmu so saya belajar dengan orang slowly. So alhamdulillah benda tu memang betul-betul kalau kita nak masuk industri ni bukan masuk macam tu je. Salah lah. Kena ada knowledge lah. Saya rasa bukan aja industri ni kan. Apa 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 kan? job bidang sebenarnya. Ilmu itu wajib betul, ada. Betul. Baru you boleh melihat apa yang you lakukan ini dari pelbagai perspektif, betul. you tidak menjadi acuan. Macam contoh seorang pelakon kan. Bila dia mendapat watak seorang ibu kampung, ianya menjadi sebuah acuan. Bagi saya Dah jadi template. Ibu kampung yang menanti kepulangan anaknya di tepi tangga. <laughs> <laughs> you faham kan <laughs> maksud saya? Ah, Sedangkan kalau kita pergi ke kampung, kita melihat pelbagai ragam. Macam-macam jenis perangai. Ya, ibu-ibu kampung yang wujud di kampung itu. Yes. Tapi kenapa kamu mengambil satu contoh saja? Ada banyak jenis contoh lagi. Yes, so yeah. itu maksud saya. Kenapa harus dijadikan acuan? Okey, contoh kita be, kita sentuh tentang okey kupu-kupu malamlah mm -mm. wanita ku perempuan kupu-kupu malam okey itu profession dia menjadi kupu-kupu malam kan mm. dia harus melayan pelanggan segala macam tetapi di mana sisi dia sebagai seorang manusia kenapa tak dipaparkan itu dua itu dunia dua dunia berbeza Betul. di situ tapi dia orang, orang tak capture angle yang satu lagi tu tidak mm -mm. sebab dia malas nak buat kajian dia tidak mahu berfikir saya lima, saya amat kecewa dengan apa yang berlaku sekarang kerana ramai yang tidak mahu berfikir. Jadi bila saya bersuara, orang akan kata saya ni nak menunjuk pandai. No, I need people to stimulate my brain. Faham kan? Saya perlu mereka yang boleh duduk dan berbincang dengan saya tentang kenapa, mengapa, bagaimana kita harus bermain di dalam senario yang sebegini. Apa yang dirasa apa, Bukan apa yang difikir Apa yang dirasa, bagaimana dia bernafas Dan setiap itu Bercerita Memahami situasi, memahami ruang me, uh, Bila mata Saja berbicara uh, i, Itu semua ada, Itu adalah ciri-ciri Di mana seorang aktor Itu akan memanusiakan watak Itu amat penting Sangat penting sebenarnya kak Yes, uh, you you don't direct the character. Uh, you don't direct the actor. You direct the character. That should be the way. Yeah, betul. Correct me if I'm. Uh, correct me if I'm wrong. Sebab uh, kak bukan saja kak Oji pun bukan saja berlakon. Kak Oji pun direct juga kan. So uh, of course you are, you direct orang. You tengok watak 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 yang sepatutnya dalam untuk cerita tu sepatutnya begini. Tapi bila aktor atau aktris tu cuba nak bawa tapi tak mengikut apa yang director nampak pun susah juga. So, you akan setiasa se mull the actor and actress untuk sampai dapat watak yang, yang sepatutnya untuk cerita tu, betul? Rasa itu, mm -mm. Uh, apa yang difikir oleh watak itu, rasa dia mm. dan apa jua tindakan yang dia lakukan yang tidak lari daripada konteks naskah. Mm -hmm. Mesti ada asbab yang kuat. Ya. Yeah dia tidak boleh saja melakukan itu especially you know the description uh, ni juga bagus saya harap ada penulis skrip yang mendengar ya <laughs> kerana kerana oh ada penulis skrip okey <laughs> kerana mereka suka meletak macam ni tau um, uh, dan uh, contohlah dan Hajah Noria pun duduk termenung dan Hajah Noria pun duduk menangis kenapa kau men nak minta sangat Hajah Noria ni menangis faham tak oh. eh, sebab Mungkin ketika itu dia rasa dia tidak mahu menangis nah. Tetapi dia rasa sebab Izinkan nah. dia me merasai apa yang dia sepatutnya merasai mm -hmm. Bila kamu sudah meletakkan dia sebegitu Di mana rasa dia sebagai seorang manusia mm -hmm. Faham kan? Faham? Dan perkara-perkara sebegini yang saya akan berhujah dan berdebat dengan seorang penulis skrip mm -hmm. okay. So I said I cannot I cannot uh, be dictated this way mm -hmm. you know you should allow allow the actor or the actress to develop feelings emotions mm. yang jujur kalau dia memang tak boleh menangis apa tu nak cucuk-cucuk mata sampai menangis tak ada tak mata ke tak ada no. <laughs> kan apa tu kalau dan dia menangis merarau like kenapa dia kena menangis merarau kita tanya balik kan mm -hmm. like perlu ke benda-benda ha, oh, macam be, ni. Kak betul. Benda ni saya stress question juga macam ha. menangis ter esak-esak. Oh, kau kena menangis macam ni. Oh, aku tak boleh menangis macam ni eh. <laughs> Tapi oh. aku rasa aku menangis macam ni okay gitu. Dan kadang-kadang saya bertanya, adakah you sebagai penulis skrip hmm. you melihat itu adalah you? You rasa sebegitu Jadi you nak suruh si pelakon ni pun Rasa apa yang you rasa That's entirely wrong yeah, If yeah. you don't feel that way Then why are you writing it that way Betul-betul saya rasa penting okay. juga Kalau kita discuss dengan director itself yeah. uh, Macam contohnya Kalau saya Situation saya dengan seorang director Dia cakap Oh Zin, kau Aku rasa Aku, aku pun terasa tak comfortable Kalau kau buat macam ni yeah. Kau buatlah apa, apa, apa yang kau rasa sesuai untuk kau. Hmm. Itu biasa. Ada discussion. Yeah, for yeah. me, kebanyakan director... Ada juga director sekarang ni... Yang muda-muda. Yang... Uh, tak adalah kata muda. Kira... Uh, tak adalah kata new generation. Tapi yang... Uh, lebih kurang umur-umur saya. Yang... Uh, lebih... For me, lebih real lah. Lebih yeah. real untuk... Discuss about the character itself. Bila kita berlakon ke apa semua. Dan saya sangat selesa. Lepas tu... Lah, tu pasal lah sebab tu juga. Kadang-kadang saya bukan pilih tapi kalau contohnya kalau director ni saya dengar nama dia ni yang memang saya pernah kerja dan saya rasa senang bekerja dan dia faham apa dia nak direct saya saya akan cakap okey and then hmm. lagi satu drama belayar ni suka disogokkan dengan banyak dialog tak minta maaf bercakap ya apa-apa penulis skrip tapi ini sebenarnya benar abang Lapan berapa papan. dapat 40 tahun kat dalam industri eh, kan eh. like Korang faham tak apa itu non-verbal communication? Ha, bila saya tanya begitu saja semua senyap. Tengok saya macam, saya ni alien. <laughs> I said, do you know that there is a terminology that is called non-verbal communication when it comes to acting? Terima kasih Kak, tolong cerita benda ni Kak. <laughs> tak, bagus. Benda ni, uh, uh, podcast t k ni, it's not just about telling about history ke apa ke, tapi kita nak seek knowledge kalau macam akak seorang yang berilmu, tolonglah share supaya semua orang boleh tahu ilmu ni. Apa tadi? Non-verbal? Communication. Communication. Can you explain? Where you act without any lines at all. But your eyes are conveying a message. Your body language. Your understanding of the situation. Of the scenario. What is needed from the character to convey the message without any lines at all. Now, how do you communicate with the audience and the audience understand what is it that you're trying to convey to them? That is not easy. Yeah, That's what you call non-verbal communication. Dia tak ada sign language apa semua tak ada. Mata tu bercerita. I did that in Anu dalam botol. Mm -hmm. Directed by K juga. K, yeah, yeah, that yeah. was the first ever K Rahman directed me in a movie. I tak silap saya berapa minit. Actually dalam skrip tu ada berdialog. Ada dialog. Di mana adingan itu, uh, Diana Daniel portray the role of my daughter. And dia ditinggalkan oleh suami dia. Suami dia gay. Okay. Okay. Dia tak nak berkahwin. Dia, dia takut kan. So, dia tak tahu macam mana nak sampaikan the the truth to to my daughter. Dia tinggalkan. So, uh, apa ni panggil majlis kahwin itu jadi kecoh bila pengantin lelaki tiada. So kamar-kamar pengantin semua dah siap segala macam, you know, dan jemputan semua dah datang, dah ramai. Dapat berita pengantin lelaki lari. Nah, macam mana saya nak sampaikan kat dia dalam skrip tu walaupun disogok dengan dialog beryo-yo zin. <laughs> beryo-yo saya kata, "Hey, apa ni So, Saya tengok tu saya gini she doesn't need to see any of this saya, cakap. saya berbincang dengan kirama we went through the process of rehearsal mm -hmm. memang i i like that mm. itu yang pentingnya latihan di mana kita dapat mengeluarkan ya dan berbincang pandangan bagaimana saya melihat watak ini sebegini. dan dia pun memberi hujah dia itu yang bestnya sebenarnya so saya kata saya tidak mahu melakukan apa yang di Uh, lakarkan di dalam skrip ini Saya cakap Bukan saya nak tunjuk Saya diva ke apa Saya tidak melihat Ibunya Akan berkata Dialog yang panjang Lebar ni Ibarat dia bermonolog kat istana budaya <laughs> kan Sebab Saya kata Saya punya hujah satu je Sebelum scene dia kahwin Anak dia dah masuk Dalam kamar Into her room And said that uh, How happy she is You know to be married Apa segala macam And then uh, mak dia bercak berkata pada anak dia, I hope whatever happens to me will not happen to you. Okay. Alright. What happened to me? My back story is that that was what my husband did to me. He left me. So I don't need to utter any line because God dah replay balik adegan itu. Ya yeah, betul. You know the man upstairs <laughs> dah replay balik adegan itu. I don't need like, nak nasib kau seperti mak nak. Eh, <laughs> <laughs> <Hei>, apa ni? <laughs> <laughs> So uh, You know Then Kay tanya saya So kakak nak macam mana Let me surprise you mm. Saya katakan mm. Let's do the unpredictable mm -hmm. Apa yang saya rasa Saya patut buat Sebagai ibu Bukan Fawzia Mahdoud mm -hmm. Saya kata kalau Fawzia Aku dah kejar dah Pengantin lelaki <laughs> <like> tu kan, <laughs> kan? <laughs> So as, as the mother So what I did was I came into the room And She looked at me And She could uh, She could feel that I was trying to tell her something But No words could ever come out from my mouth. Macam mana saya nak beritahu dia ni laki kau lari? Ah uh, kan? Dia dengan makeup dia apa semua. I just took a tissue and I started wiping her makeup. And she was like, "Ma, apa ni? Ma, apa ni?" Hmm. Uh, I could not even say anything to her, but my tears were flowing lah. Ah, uh, dah break down lah. But I was controlling. Then bila dia struggle, struggle kat situ, katil tu ada barang hantaran. Pecah. Masa struggle kit saya was so into that moment saya tak sedar tangan saya berdarah kena hantaran kaca hantaran tu. I was go, -go, -go -i, I was continuing lah with my emotions hmm. you know sampai ke rahman naik dan panggil kat kat kak uci tangan kakak berdarah baru saya sedar tangan saya berdarah Ah, uh, but then kita kena buat balik lah. Uh, that is what I mean, uh, verbal communication. Yeah. You dan orang dapat rasa. Orang nak faham. Wah, uh, orang fah, dapat rasa apa yang ibu dia nak sampaikan kepada anak dia tanpa perlu berkata apa-apa uh, bahasa tubuhnya. Tapi kalau kita masa-masa itu kita kena memahami konteks cerita setiap ada sebelum ketika itu dan selepas. Dalam kehidupan pun sama juga kan. Tapi macam mana kita nak mencipta sesuatu majis yang orang akan ingat sampai bila-bila. Itu bukan mudah Zain. You, maka itu bila dapat skrip tak boleh baca sekali. Baca dan baca dan baca sampai you masuk dalam minda si watak. Nafas si watak gerakan. And that was what I did for all my movies lah. Masa Azura, Azmida dulu tu. Azura was a difficult role actually. Itu memang antara soalan saya yang sangat sangat Kemudian Ah, eh, ha. ha, jadi saya memang seorang aktris yang one thing is that I saya selalu mengatakan begini. Masalah Fauziah Maidaud ni dia terlebih detail. Saya cakap. Hmm. Saya adalah seorang pelakon yang terlebih detail. Saya tak tahu apa masalah saya tapi saya memang terlebih detail. Saya tak boleh melepaskan benda itu. Sebab bagi saya That small detailings yang create magic To the role Yang orang tak sangjangkakan Watak itu akan melakukan itu Saya kata kalau tidak if, if everything is predictable That's not life Because our own life is Unpredictable Saya kata kan Now, Berbalik kepada uh, Apa yang saya nyatakan Kita harus memanusiakan watak uh, mak, Bila saya mengarah Saya bergelar pengarah Saya tidak akan mengarah pelakon I said I am directing the character I'm not directing you. Mm -hmm. You are the actor. Now I want to direct the character so you truly understand what is needed out of the character. Mm -hmm. I'm very strict as a director. Mm. Uh, kan? Tapi saya melalui mendidik mereka, my students, process yang apa saya lalui bersama arwah ibu saya. Exactly the same. The same thing. I will not uh, apa tu asal boleh shortcut. No, no, no. Sampai kalau dia nak bernafas pun saya kata kenapa? Beri saya sebab. Sebab saya nak awak faham, saya nak awak jujur. Bila awak masuk saya tu, kalau awak nak bernafas pun jujur cara pernafasan awak. Bukan kerana ah aku terpaksa kerana penulis skrip tulis dan dia bernafas dengan penuh <tuh> helah. Ah saya akan. Dan <tuh> saya no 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 no. Dan saya suka pelakon tak kiralah dia baru ataupun dia lama untuk duduk berbincang dengan saya bukan kerana okey kerana kita berilmu no. kadang kadang kala orang itu punya idea banyak membantu mm -hmm. kan yang yeah. kita tak nampak dia boleh nampak dan kita okey this is interesting okey now nah bagaimana permainannya ah perkara-perkara begitu di mana saya dapat benda ini melalui arwah Azmil Haji Mustafa mm okey maka itulah ngajisnya ahli syaitan tu Zain apa yang dilakukan oleh Arwah Azmi itu benda yang tak ada dalam skrip yang apa tu Coca Cola Coke hmm. tu hmm. tak ada dalam skrip tu Zain benda tu seperti ini dia suka hati je main nak basahkan baju akak <laughs> <laughs> itu yang kita jawab kita hentak dia balik dengan telur ha. it was not in the script so, sampai sekarang orang ingat benda-benda benda-benda benda macam itu magic dia majis dia ah majisnya hmm. ah, so I I got that from Az from Azmi yes ha. kalau nak kata tentang pelakon Malaysia yang dah bergandingan dengan saya ini Arwah Mustafa Noor masa kita berlakon drama bersiri rumah kecil tiang seribu yeah. uh, we went through that process berlatih berlatih sehingga kita mer, uh, merasai kejujuran watak itu okey uh, then kalau indonesian actor when i was there uh, for 3 years in the 80s i got it from daddy mizwa When we acted together dalam gadis hitam putih, uh, so benda-benda begini yang sepatutnya harus ada di dalam diri seorang aktor berani untuk membuka minda mereka untuk duduk berbincang. Saya selalu nyatakan, aktor ataupun aktris harus menjadi cerdik. Mm -hmm. Saya kata, maka itu wajibnya kita membuat kajian. Macam contoh saya ayah anda. Saya tak ada keturunan yang melalui penyakit dementia. Mereka tidak pulang ke rahmatullah kerana dementia. Now, now how am I supposed to portray that role? Mm -hmm. Kan? Interesting. Ah, right. Ah, sebab one minute dia dia masuk dalam ruang lain, lepas tu dia balik-balik ruang ruang dia sebagai isteri kepada Haji Dolah ni. Dalam split second dia tak ingat apa pun. Which is not easy to do Sampai saya harus Menalipun doktor Saya tanya anak saudara saya Merupakan seorang doktor Saya tanya seorang professional A doktor Yang memang dah lama mengendali Baru saya memahami bahawa Oh dementia ini Di tiga stages Stages yang Yang apa yang Hajar Norian lalui ni Tidak akan membawa maut Tapi stages yang sampai dapat Stroke tu boleh mati Hmm Ah, dan macam mana permainan dia apa yang bermain dia boleh hilang dia boleh hilang terus dia punya apa tu uh, apa yang dia rasa apa yang dia fikir apa yang dia ingat apa yang dia ingat ah, penyakit ni rupanya ah, dan memang penat memang penat sebab um, lagi satu saya ni orang kru kru boleh buat apa kerja eh tapi saya telah dididik untuk you must set now how do you distract yourself from what is happening Walaupun around you. Walaupun ada bunyi-bunyi apa semua yeah. kan? Yeah. That's why I said when an actor prepares, ah uh, you masuk set, you block everything. Bila director kata action, you are already the character. Sebab so, you dah into it. Into it and your energy, you're feeling yourself with that energy. Energy dalaman susah, so, Zain. Penat. <laughs> Penat. <laughs> uh. Ah, bukannya Main asal boleh je, lakonan ini bukan satu kerja asal boleh Seni lakonan ini adalah salah satu seni yang sangat mahal sebenarnya Dan bukan semua orang boleh buat Ya dan kita sepatutnya rasa beruntung tau Kita sepatutnya rasa beruntung Bayangkan Zain dalam dunia sekarang banyak jiwa-jiwa yang runtun dengan apa berlaku mm -hmm. Apa je lah yang berlaku peperangan lah apa dengan pandemik dan segala macam. Tapi bila kita seorang aktor dan kita diamanahkan untuk menzahirkan sesebuah watak, memanusiakan sesebuah, sesebuah watak. Kita menyedari bahawa eh aku masih lagi ada jiwa untuk menyuntik jiwa dan rasa kepada watak itu. Sedangkan ada manusia di luar sana yang terus hilang. Tak ada rasa, rasa jiwa itu. dia. Kerana apa yang berlaku sekarang di dunia ini So we are the, we are very lucky right yeah. tapi mereka tidak melihat dari sudut itu ah. Anggapan mereka senang senang ha? orang ni senang je boleh pedialah berlaku-berlaku ni semua ni For me itu that is not a good answer because I went through the whole process it's not easy uh, dan credibility as an actor atau pelakon bukan sesenang yang kau rasa yeah. uh walah padahal dia duit banyak di berlakon. Oh, macam tu je kau fikir sebagai seorang pelakon. Ya. Oh, yeah. itu yeah. tidak adil. Ya. Yeah. That's not fair kan. You go through the process then you tell me. Ya. Yeah. Yeah. So, setiap kerja... bukan semua terus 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 senang. Mesti ada proses dia. Kena. So, kita kena saling menghormati. Ya. Yeah. Setiap kerjaya orang, setiap uh, ke, apa kerjaya orang kan kita kena respect. Mm -hmm. uh, just because kita di di depan limelight orang tengok TV alah berlakon boleh lah banyak duit bukan pasal berlakon tu banyak duit yeah. pasal lakonan tu it's not easy benar. you have to go through the whole process benar. kan betul tak lah, kak benar. Ha. benar dan mereka selalu lupa sisi kemanusiaan sesuatu watak ya yeah. Itu saya saya akan bila saya harus melalui naskah-naskah yang sebegitu saya akan menalipun si penulis skrip. -hmm macam contoh bila nak kena buat minyak selusuh okey tak sempat buat minyak selusuh sebab saya buat kajian mm -hmm. sebab ada kata uh, uh, apa ni para professionals that means the, the doctors are entirely against it mm -hmm. ada kata uh, zaman para ambiah dulu mm -hmm. memang ada minyak mm -hmm. selusuh ni tapi digunakan ketika air ketumban sudah pecah mm -hmm. So dalam tali movie saya yang terbaru saya lakukan ni janjinya saya janji watak yang saya lakukan tu ingin membuat air selusuh untuk anak Senang. menantu saya. Tapi dia baru tujuh bulan. Hmm. So saya bersoal jawablah. Hmm. Apa yang saya baca ianya sepatutnya begini. Ini dah tujuh bulan. So ini, ini mana satu ni? Hmm. Ah ha, ni saya nak berdebat ni. Saya katakan, alright. Ya sebab you nak benda tu betul eh? Yes, it's got to be precise. Hmm. Apa apa sebenarnya you nak cuba sampaikan because I I I've never I I've never given birth to a child yeah. saya kata but I need to understand why I, I is this character doing this then uh, okay menantu dia mati then the typical Malay punya cara approach of a character nak menunjukkan mak dia menyesali kan tiba-tiba nampaklah kelapa muda oh dan bila kelapa muda je menyesali air selusur, minyak selusuh tak sempat buat sebab you memundulkan kelapa muda kata, memang macam ini escapism ni <laughs> <laughs> kan senangnya <laughs> kenapa drama Melayu kena macam ni ni yeah. ah ah bila kita tanya mencantu je mereka orang jadi seram betul I, ah i said perlu ke saya kata contoh saya juga merindui arwah ibu saya tapi tidaklah saya melihat daun apa tu That triangle ketupat daun palas uh. eh? Sebab arwah mak saya memang suka makan tu Tak adalah saya melihat ketupat daun palas tu Saya nak merau-rau ingat mak saya, saya katakan ingat mak sentiasa Always yeah. yeah. I said why can't we be real here Benda-benda uh, macam itu So saya kata saya kata, Boleh tak kita belajar menggunakan akal Boleh tak kita berbincang menggunakan akal yang cerdik Untuk mewujudkan adingan yang sangat jujur. Uh, sebab. Saya tidak boleh. Saya tidak. Memahami. Kenapa. Saya harus melakukan begitu. Dan bila saya bersuara. Orang akan melemparkan kata-kata. Saya ingin menunjukkan. Saya seorang diva. So saya jawab balik. Di terminology diva tu. Digunakan untuk penyanyi opera. Bukan untuk pelakon. Diva singer lah. Ya. Yeah, Maria Callas. Uh. Is an opera singer. Uh. Dia tu diva. I Kak, I kata, kan, <laughs> I'm an actress. Uh, you see, they simply came out with all these terminologies and they could, they don't even understand what they're talking about. Konsep yeah. dia main petik je. Main petik kan? Yeah. je, yeah. that's it. Kak, uh. Yeah. kak pernah berlakon dengan parents kakak lah? Pernah, permintaan terakhir. Macam mana, macam mana macam proses tu? Nervous. <laughs> Sangat nervous. Boleh ceritakan kak? Uh, ya yeah, peminat tapi kakak tak banyak scenes lah but okay. I acted as my my, my anak kepada sinematik set dia mm -hmm. dalam cerita tu tu uh, umur kak berapa ah uh, wait 12 years old oh okey 12 tahun Dan uh, dengan arwah ayah so arwah ayah pun berlakon juga mm -hmm. Uh, dia pun mempunyai seorang anak Orang lain lah So they met And they fell in love Satu janda satu, uh, satu duda lah Dalam cerita uh. tu And they got married So saya melakukan watak uji Rashid And the, my step sister is Supposed to be Nozi Nani lah The late Nozi Nani uh, Mak memang mendidik lah Maksudnya sebelum masuk set tu uh, She taught me that An actor an actor prepares tu lah uh, uh -huh. So dia mengajar saya begitu begini Tapi Zain terus terang Saya adalah seorang Seorang yang memang tak sebenarnya tak gemar berlakon dulu, dulu. Saya rasanya membosankan, memenatkan because it takes so much of your time, you know. And I was schooling back then when I had uh, to act with my late uh, with uh, the late Seniwati Latifah Uma. Uh -huh. Alright, Siti Tanjung Perak My first movie, you know, all the big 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 names. Big names. Ah, ketika itu saya tidak memahami apa-apa. Uh, dan uh, saya memang tak minat, tak minat. Saya memang minat jadi penyanyi. Si. Saya jadi showgirl. Saya sugar. <laughs> My name is Lola. I was a showgirl. <laughs> so, so. Tapi itulah kan. Uh, bila saya merangkul anugerah Most Promising Young Actress Award Asia Pacific Film Festival for the movie Abang. Mm. That's when the one of the jury approached me and said, I want you to focus on acting. Oh. Yeah, Professor Dr. Asya Sarji. She came to me and said, Fazia Madal, congratulations. Uh, I want you to focus. You are, you are talented in this field. And I'm like, but I don't enjoy acting, saya cakap. Kan, it's very tiring. Saya masa tu dah menyanyi kat Scots Bar oh, semua, Zin. Oh, dah, dah best sama <laughs> <It> dah. ah, <laughs> ha, lagu One Way Ticket lah masa tu. <laughs> Rasanya memang during that time, masa tu Kak Oji memang singing is your thing. Yeah. Yeah. I think it's not your thing. No. Ni sebab uh, mak kod. Tak okay. juga, tak juga. Mak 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 dia mak sudah dapat melihat bakat saya itu terletak di mana. Itu yang menyebabkan dia banyak memberi ilmu dia kepada saya. Mm hmm hmm. Okey. Arwah ayah tahu saya minat sangat seni. Tapi saya memasuki industri bukan untuk glamour bukan untuk terkenal, bukan untuk apa yang saya di mana saya berada sekarang? Hmm. Saya memasuki industri semata-mata nak tolong mak ayah. Hmm, okay. uh, I, dan saya adalah memang seorang yang independen. Saya nak ada duit sendiri. Ah hmm. uh, you know, saya suka bekerja. Alright. Jadi uh, bila saya, bila profesor Dr. Sai Saji mengatakan itu dan saya pun berfikir, berbincang dengan mak, kan but patut ke saya teruskan ini sebab Fozil suka menyanyi but then mak kata you know you can do both but you see mana yang you lebih mana yang ke arah mana you hmm. akan pergi kan then i started getting a lot of offers that's when lepas abang masuk cari esok bagimu hmm. uh, Then Azura Then as Ali Setan, then Suara Kekasih, then I was sent to Indonesia, got hmm. G2G punya project, government to government for three years. Kat situ saya masuk Taman Ismail Mazuki, saya belajar lagi tiga tahun. Hari pertama belajar Zain, so, dia suruh jadi jenazah, okay? Dia so, suruh akad jadi mayat, dek. <laughs> oh, dia punya test tu, eh? Dia <laughs> suruh so, jadi mayat. Hmm. cakap, ngapain gue harus jadi mayat? Hmm. Gue bayarin, dek. Hmm. <laughs> kan? Jadi mayat kamu mati lo dijaga mendiang uh. Yusi Hombe nama guru uh. saya <laughs> dia orang batak uh. so, kita pun Okeylah. matilah ya kamu belum mati lagi mati betul betul mati sekarang <laughs> uh. di situ saya belajar selama tiga jam teknik pernafasan yang betul untuk Tuk menjadi mat, Yes manyat. Yes pun ada teknik teknik dia and saya belajar teknik macam mana you you shut down your brain and your brain tells your body shut down. Maknanya nafas semua tak tak ni lah Dia ada cara dia macam ah. mana you curi nafas. Tapi tanpa menampakkan mm. you you are breathing. Mm -hmm. Dia ada teknik dia. Itu proses dia. Ya, yeah, Tiga jam <laughs> saya kena jadi mayat. Oh. But it taught me a lot. During that three hours, it taught me a lot and when I did that movie uh, uh, that series Ayanda watak saya Hajar Nora itu kena mati. Kena mati kan? Dia berpeluk, dia peluk Quran, hmm. mati. Semua orang tanya saya, macam mana kau buat adingan tu satu pernafasan tak nampak? Hmm. Ini yang dulu, berpuluh tahun punya. Yes. Tu. Ha, saya kata, ya yeah, bukan, I had to go through three hours. Menjadi mayat untuk mendapat ilmu itu. Then, uh, Tamai Ismail Zuki dulu ada hutan tau Zain. Hmm, hmm. Keluar sekarang kamu jangan pakai kasut. Tak kasih pakai kasut. Lari kamu dalam hutan itu. Pulang bawa pulang kesakitan itu. Pegang kesakitan itu. Pegang. Ha, bawa balik. Sampai tahap tu. Maknanya macam mana kau control Your energy, your emotions, your mind is telling you everything. Macam mana kamu bersatu, minda, nafas, segala-galanya. Tenaga. I learned so much from that teacher. Then I learned about Meisner technique ah, from Meisner. Meisner technique. And hey, mm. this is interesting. It this I learned from an Australian director, David okay. Marshall. Uh, he was here to uh, direct me for a 200 episodic dramas. It's in English. Mm -hmm. Totally English, yeah? English language. Um, 200 episodes. Uh, City of the Rich. Tayang kat TV TV RTM. He taught me the Meisner technique. Macam mana you berlakon secara jujur. Tekniknya saya cakap satu ayat you repeat, you repeat, you repeat, you repeat the ayat. Ni saya sambut balik the same ayat dia. Sampai dengan secara jujur minda you dan badan you berkata, ah ha, inilah kejujurannya sepatutnya aku lakukan. Oh, okay. ha. Nah, mungkin, mungkin, mungkin kita tak perasan kita ber berlaku jujur, tapi yeah. there's a technique for that. Yeah. It's uh. called Meisner technique. Ah, uh, I learned that. And then macam mana you use your imagination? Coffee, coffee tu tak ada dalam cup. Now, how do you imagine the coffee is brewing? Now, how do you smell the coffee is brewing? Hmm. All that because so, actor perlukan imagination kan? Hmm. Semua benda-benda tu saya alhamdulillah lah hmm. saya dapat belajar. Yeah, Sebab betul. saya pergi mencari. Dia kena pergi mencari ilmu ni dia tak boleh datang tatap Ya, ya, Dem. dia tak boleh. You, you, you kata je, okay, aku nak jadi pelakon ni, Okay, aku nak ber, berguru apa semua. Tapi satu guru, setiap guru mempunyai kekuatan masing-masing. Zain, hmm. dia tak boleh satu guru. Okay, dengan seni wajib saat dia saya dapat ilmu ni. That is your first guru. She is my first guru. Mm -hmm. And then I learn from Jin Samsudin. Jin Samsudin banyak ajar kakak jadi pengarah, director. Jin dia jangan main-main. Dia -main. very strict but he's a damn good teacher. Ah. Uh, then ini uh, guru-guru berlakon lain lah tapi terus terang saya nyatakan pengalaman saya di Indonesia Zen dengan Daddy Mizwar, Lydia Kandau, semua tu Rina Hashim, mm -hmm. all the great A list punya pelakon. Setiap scene kita akan duduk berbincang bersama pengarah bersama ni duduk macam macam mana kita nak for that particular scene yes now how do we enhance this scene now uh, apa, apa pandangan you terhadap begini kalau saya menyatakan bila saya menggunakan intonasi ini apa fahaman you uh, itu berbalik juga kepada mindfulness technique when you you get the right intonation you akan rah. jujur cara penyampaian Ha, busy. Yes. Masalah fikir <laughs> ha, <okay. laughs> Insya-Allah kak, insya-Allah kak. Very Rala, interesting. It's interesting. I I think ramai orang tak tahu kan pasal samaise the teknik kan. Dan tak ha. semaja kak ramai orang tak tahu pasal pernafasan mayat tu semua tak tahu. Ya, dia ada teknik dia. Ha. So ha. sekarang ni saya witness benda ni uh, first hand lah. Yeah. Yang benda ni memang wujud. Yelah kak yeah. kak dapat uh, kak uji dapat peluang Berlakon pre just <laughs> Praktis untuk jadi mayat je? Ya, bayar RM60,000 Zain duit kita. Hari pertama tu jadi mayat. Kau tak, naik angin. Mesti kita tanya kan, kenapa ni gue harus jadi mayat? Tapi benda benda tu terus jadi makanan Kak Uji lah. Makanan lah. Ah, once you dah dapat Tapi the beautiful thing yang saya rasa kan It is so important bila seorang aktor Ataupun hmm. Macam mana kita mendidik minda kita Untuk block the distraction Itu bukan mudah ah, Ya betul Tapi bila you dah dapat Apply that technique apa jugalah lampu jatuh ke tak apa ada. nothing well apa ni uh, apa ga mengganggu you bila you berada di ruang hmm. you. Itu sangat penting bukan hanya sebagai seorang pelakon filem ke drama ke itu juga. You kena block everything. Itu yang saya lihat macam kenapa ada orang tak nak belajar benda-benda ni. Hmm. Sebab sebelum shoot orang dok phone. Zaman sekarang kan. Zaman sekarang Boleh buat live lagi Jual lipstick <laughs> Ya yeah, tu depan mata saya macam Kau biar betul Kau nak berlakon dengan aku kot <laughs> Macam tu kan And you are not prepared And saya pula Sebagai seorang pelakon lama Saya Tak ada Tak sampai hati Untuk membunuh Lakonan si pelakon baru mm. Saya tak suka Buat benda tu Bagi saya Bila aku When I feed you Alright now Give me back Give me back mm. Now I'm gonna You, you feed me back ah. mm sepatutnya begitu yeah. baru sedap permainannya kan. Yeah. Ah, tapi bila mereka tidak mempunyai tidak mempunyai konsentrasi yang more than 100% itu sangat menyukarkan bagi seorang aktor yang to me I'm a passionate actress and very detailed like I said. Jadi menyukarkan saya. Hmm. Ah. Nanti balik akan Ya kita geram dan kita macam Takkan kita nak smash dia... Dia pun ada air muka Zain kan? Betul. Uh, so saya harus bercakap dengan sutradara lah. Hmm. Boleh tak tolong nasihatkan? Hmm. Uh, because kalau tidak... Tak ke mana lah kamu sebagai yeah. seorang aktor. Dan dan jangan, jangan, menggun, jangan memanggil diri kamu seorang aktor. Sebab kamu tidak menghormati... This profession. Mm -hmm. This craft. You have to truly respect this craft. Yeah. Uh, not everybody has got the opportunity to... Uh, and being given this gift... You know, and you do not appreciate what's being given to you. Benda-benda ah, ni. So, you know, I have my own workshop. And this is the first thing that I taught my students. Respecting the craft. Mm -hmm. Understanding your responsibilities as an actor. You know? Bukannya terus nak cakap dialog. Mereka semua masuk bingkai, semua gila nak cakap dialog. Eh? <laughs> Pelik lah, Kak. Pengalaman Kak Oji as the character Azura. Okay Berlakon dengan Datuk Jamak Billah Ya yeah. Untuk filem Azura Ya yeah. ceritakan pengalaman The process And then apa yang jadi We were there at the right time And then at the right place yeah, Sebab fenomena Filem tu Sangat hmm. Dan uh, Sehingga sekarang lah Orang tetap For Zaman Azura Ya yeah. kan, tak, eh? tak boleh lari kat Tak boleh lari Sebab Azura sendiri dah bosan lah, Untuk Azura <laughs> Okay But uh, I am blessed lah uh, Okay Uh, me, watak Azra adalah satu watak yang memang sukar bagi saya terus terang untuk menghayati watak itu pasal watak dia itu melalui fasa yang amat berbeza dia bermula dia enter dalam cerita itu sebagai seorang murid sekolah mm dan -hmm. dia melalui dia beralih kepada fasa menjadi isteri kepada Z kemudian dia berakhir sebagai seorang ibu yang mengandungkan anak Zack Okey, fasa sebagai murid sekolah itu saya dah lalui. Menjadi seorang isteri saya belum. Ketika usia itu, mm -hmm. apatah lagi menjadi seorang mm -hmm. ibu, kan? Jadi saya harus meminta ibu arwah mak saya mendidik saya ya untuk menyelongkar siapa Azura ini. Alright. Ada adengan-adengan yang saya memang sukar untuk memasuki ruang dia. Ruang apa yang Azura rasakan Berbalik kepada mungkin pengalaman saya mm -hmm. uh, Pengalaman saya yang belum cukup Untuk merasai apa yang dirasai oleh watak Azura ni Sehingga saya harus memanggil mak saya datang ke kota Kinabalu Oh tu shoot dekat Sabah Ya yeah, 90% was in Sabah 10% was in KL uh, And uh, Working with Jamal Abdullah dia adalah seorang yang sangat pemalu. Susah untuk buka mulut untuk bercakap. Mungkin dia buka mulut untuk menyanyi je. <laughs> jadi, jadi dia ada rasa. Dia, kita mempunyai satu ruang yang sangat kosong di antara Zack dan Azura bila kita tidak berada di set. Mm -hmm. Faham tak? Nak Bridie di tu penat tak kak? Penat adik. <laughs> ha, so because kita banyak adingan-adingan yang intim okay. kan. Moments yang intimate antara Zack dan Azura. Uh, jadi dia memang seorang yang pemalu. Sehingga saya rasa amat sukar untuk penetrate si Zack ini. Watak dia ni lah bukan dia lah. Hmm. Ha, watak Zack ini. Sehingga lagi uh, saya ingat lagi adegan yang kami berdua di ruang tamu tu yang dicuba meniduri saya mm -hmm. dan saya kata tidak boleh melainkan dia menyunting saya sebagai isteri mm -hmm. dia itu mengambil banyak take kerana dia malu nak <laughs> melakonkan adingan <laughs> itu uh, dan uh, itu satu dan juga adingan yang dia harus apa Peluk saya, uh, like it's our wedding night hmm. uh, You know Mungkin dia malu kerana You faham kan bila di dalam set dengan kru di situ dan segala macam Dan dia seorang yang reserve uh, Jadi untuk dia mel, Meluahkan Apa yang Zack harus rasai Itu mengambil masa Dia tak macam Azmin Azmi lain, Azmi well prepared. <laughs> Two different person eh? Yes. <laughs> so, hmm. so uh, I went through that lah until I had to talk to Uncle Daddy Emborhan lah, hmm. pengarah, the the director that you have to have a word with Jamal or hmm. else it's going to be a big problem. You know, it's going to be long. Yeah, hmm. yeah. Uh, and dalam masa itu juga dia banyak shows. Okay. Uh, so, uh and they we had a lot of newcomers in mm. that movie alayarham siapa nama tu yang meninggal Roy, uh, uh, rafi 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 Hussein. and we had datuk Syed Sobri back then and uh, they have never acted before kan except for me yang hmm. ada pengalaman ketika itu sedikit pengalaman so memang ianya suatu proses uh Yeah, it was fun Lepas tu bila dia relax It was fun mm -hmm. uh, Bila dia mula Menjadi um, Dia tidak uh, Dia He broke his own wall You know mm -hmm. uh, Dia menjadi seorang uh, Dia buatlah joke-joke dia yang Okay kadang-kadang kelakar lah Kadang-kadang tak <laughs> Okay so Kita <laughs> layan je lah Okay, okay so uh, dia, dia Dia jadi different mm -hmm. Mungkin juga kerana Uh, dia tidak mengenali saya hmm. dan saya juga tidak mengenali dia. Mengenali dia sebagai seorang bintang, figura yang merangkul Anubras sebagai seorang penyanyi uh, bintang arti yang macam macam. And and we everybody was uh, apa ni? Uh, starstruck. Yeah, starstruck ketika itu. And uh, saya sendiri amat terperanjat bila terpilih sebagai hmm. Azura. Alright. And so that was the apa ni my my memories of doing azura dan saya amat terperanjat bila azura itu meletup hmm, <laughs> uh, saya masih ingat ketika kita harus membuat promotion masa tu kita kena pergi road tour tau Zain like the whole of Malaysia we had to go uh, mana lah di keluar-keluar kat IG kan hmm, betul uh, so I was shocked to see people apa ni climbing the gate dekat Coliseum tu. <laughs> kan dia ada apa panggil grill lah. Eh? Hmm. What do you call that grill or hmm. whatever. Memanjat ni pa panggung belum dibuka. Kita hmm. harus hadir awal sebab kita akan promote, kena promote kan. Ah kena muncul di atas pentas. Dorang do Banging the wall And then when they saw me They started screaming Azura, Azura Akak pula jadi goblok Sekejap Dia panggil siapa Nama aku Fosia Apalah Azura <laughs> ha. You know what? <laughs> yeah. And then Bila ianya meletup-meletup Saya macam Really? We did uh, that? Uh. Uh, kan But I'm like Okay Alhamdulillah But I was so I was so Saya rasa amat Ini eh Amat uh, Bukan uh, Bless is one thing Of course Tapi saya rasa amat Bersyukur-bersyukur uh, dan gembira kerana I had two parents who taught me to be grounded mm -hmm. Ketika itu Nama Fawzi Ahmad Daud dijulang bagai anak Arab Sedangkan terus terang saya nyatakan Kejayaan Azura bukan terletak pada saya Saya selalu menyatakan itu Kejayaan Azura terletak kepada Datuk Jamal Abdillah yang ketika itu Memang namanya begitu besar mm Hmm Uh, dan lagu-lagu ciptaan Dato' M. Nasir. Lagu-lagu dalam Filem Azura memang hebat. banyak OST memang yes. Yes, cukup. and I still remember uh, kita pergi Lion Studio, kita dapat dengar lagu itu satu kali uh, uh, ketika shooting uh, the, the melody and then kita kena pergi Lion Studio in Singapore hmm. rakamkan pagi-pagi buta hmm. I dengan Jamal pergi rakam pagi-pagi buta dia terus mix secara raw kita kena bawa tape tu terbang ke Kota Kinabalu. Oh. Yeah, we the location was at Tanjung Rhu I think. Ah dekat sana. Ah Sabah dengan tak makan dengan tak apa terus action. Kau bayangkan akak lapar okey ketika <laughs> itu tapi akak tetap harus method. Ah <laughs> <laughs> Lapa ni. Lapar ni. Tempat tu ding sejuk ya, yeah? sejuk. Ah so yeah those were the memories then uh, and everybody was like At that time saya dan saya menyatakan yang no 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 it was not me it was them saya cuma menumpang I was just I was there at the right time and at the right place mm -hmm. and uh, I'm very blessed to be given the the opportunity kan uh, to be in that movie and uh, then belum lagi habis and we were doing dubbing at that time you know mm -hmm. Ha, dubbing mana ada direct, direct sound satu filem yang yeah, direct sound filem abang oh itu je itu direct sound ketika itu lain semua dubbing Dabbing. Azura dubbing Oh dubbing You kena perfect like, ah. Kata you punya pernafasan Every Tonation. single thing Semua kena perfect uh, Then Belum habis Azura Dapat tawaran dari setan Dia Berapa tahun perbezaannya? Setahun? Tak ada setahun lah It was like A few months We were doing the dubbing When I was uh, I was Approach to Act in Ali Setan Setan eh. Ha. Tahun lebih kurang kan And Ali Setan The bri The brilliance of Tan si Jin Sam Sudir hmm. Adingan yang uh, Katak tu Pantun katak ha, kan ha. Itu kan macam satu adengan yang memberi impak Kepada rakyat Malaysia ha. uh, Ketika mereka shoot Orang-orang yang mem mem Apa tu Membalas pantun musa katak tu Kakak tak ada kat situ saya masih di KL menghabiskan diving Azura. Okay. Oh. Okay. So dia shoot orang-orang itu dulu. Alright. Then saya datang, dia plan saya dan dia plan Liza Abdullah. Alright. Dia cuma beritahu saya je. Tengok kanan, tengok kiri. Ha, masa dialog ni tengok kat sini. eyeline dekat sini. Ha, ni dekat sini. And he was so precise. Bila editing, kamera tak cross pun dapat seketul -se dapat kan kapal hmm. ah tu dia punya bijak tak bijak tu guru saya tu itu. itu pun another fenomena juga punya filem Ya yang Dan saya harus berterima kasih pada seekor katak tu yang kerana katak tu buat akak menang. Pasal itu memang jujur. <laughs> Sebab dia tipu akak, okey. Dia kata ha. katak plastik. Bila ha. time action Arwasmi betul-betul kasih katak betul. Katak betul Hazim, kata, kata kata, aku dah tak peduli dah Dia kain. memang dia ha. memang joker eh. Yeah, Azmi. Oh ha. my god, I miss him so much. Ha. He dia dengan saya ibarat abang dan adik tau. Hmm. Dia, ah, sebab dia, dia bersama dengan saya di Jakarta eh. mm. Dia jaga saya macam Saya ni adik-adik dia mm. gitu kan Macam dia abang-abang mm. gitu kan ah. uh, So uh, So kita berlakon Isteri dia dekat depan oh. Kita berlakon ahli syaitan tu kan mm. Berpeluk nak nakrak kan Isteri dia dekat depan Saya minta izin lah Isteri mm. dia kan Minta izin Rosie nak berpeluk mm. suami Suami you eh Peluklah aku pun dah malas nak peluk dia <laughs> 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 kan? hmm. So Uh, and then Dia make you feel So comfortable mm -hmm. Azmil uh, Dia memang Best Dia sangat best Kita mungkin Kita satu kepa kepala Dan uh. uh, Saya suka kerana Keselesaan yang dia berikan Kepada saya Dan Dia tidak Menyusahkan sesiapa Dia masuk set aja Dia dah watak uh, That playful Character Apa semua it, It's needed kan yeah. Dalam Ali set Even when we were doing Suara kekasih Itu heavy Heavy, heavy drama, drama kan mm -mm. Ha uh, dan you can see that he is so well prepared. Brilliant actor. Brilliant actor. Hmm. Uh, jadi dia tak adalah nak baru nak. Uh, dia tak banyak berborak sangat. Oh. Dia, dia playful playful. Tapi bila dia di set dia tak berborak. Dia fokus kepada apa yang dia harus lakukan. Dan uh, bezanya dia dengan Jamal kerana satu pun saya mengenali Arwah Azmil ketika dia menjadi pengurus produksi untuk filem Abang. Oh, he was working for Fleet Communication back then. Oh, okay. Ah, uh, so he was the production manager. So, of course lah kita kena le, apa ni a uh, bekerjasama dengan dia kan. Eh. So, sudah mengenali dia lebih awal. Itu sebelum dia berlakon dalam filem Mechanic. Oh, okay. Ah, uh, okay. Ah, uh, bezanya dia bila saya dengan dia dan bila saya dengan Datuk Jamal Ah, sebab hmm. Datuk Jamal cuma melihat dia di kaca TV. Yeah. Ah bila berlakon tu barulah kan yeah. ber, ber, bersemb... berdepan. Kan? Ah berdepan. Ah so tu bezanya lah. But yeah until now dan saya lagi like, satu saya pelik. Kenapa orang kata kan masuk masuk, masuk al, bila menonton Ali Setan nak masuk USM. <laughs> kan? Saya terbuka hati bila menonton filem Ali Setan nak masuk, S membuat saya nak masuk. USM. Sebab college years tu eh. University. And I'm like Eh korang sedar tak Tak tunjuk pun si Hasmi Dah tu graduate langsung Dalam <laughs> dalam cinta ni Dia bercinta lagi ada lah Tapi itu efek dia kak Yeah we uh. had fun We had fun And it was uh, Yang yeah, saya tak tahan ketawa Bila ada dengan Ya, yeah, I slap in on the I slap Arwazmi on the face because I could not stop laughing. Hmm. Scene yang kena-kena dia berlagak, dia sakit tu. Ah, uh, betul betul. Dan betul, saya betul. datang Ali, Aku minta maaf ha. Ali tu kan yang Kau siapa? Ha. Kau siapa ha. dia ha. tu kan? Kau nanya dia buat-buat lupa kan? Ha. <laughs> dia kena ha. di dementia ha. Saya <laughs> so dah tak tahan ketawa ha. Si kat situ Sampai berkali-kali tu aku sepak dia si ha. Sepak <laughs> betul lah Aku, sepak. aku boleh buat tau betul-betul lah betul -betul ha. aku ha. <laughs> kan ha. Tak Kan? tahan nak tengok-tengok Masa cara dia buat tu ha. tau ha. So yeah I, I, I truly The best sparring partner I ever had was that Azmi Mustafa uh, and he's a a good friend as well. Oh, dia yeah. terus berkawan sampailah. Oh ya, ha. berkawan. Saya mula-mula hmm. berhijrah, dia orang pertama yang datang mengetuk pintu saya. Hmm. Ah, uh, sebab dia takut ingat saya he he was like sebab semua orang ingat I would become holier than thou kan. Hmm. Hmm. <laughs> berhijrah ni. Hmm. So, uh, he made me understand what I was going through. Nah, I call that a friend. Ya. Yeah, uh, betul. Masa dia nak pergi Syria, he call me up and hmm. say asmida. hmm. Assalamualaikum Asmida. Dia memang hmm. panggil I Asmida. Hmm. Uh, hmm. Assalamualaikum Asmida, aku nak hmm. pergi Syria. I'm like, kenapa kau nak pergi Syria? Uh. <laughs> yeah. then, then, then dia cakap lain nak menuntut ilmu and everything. Uh. uh so when uh, I received news, I met him like a couple, two, three months before he passed away. He came over to my house. Mm -hmm. Uh, but because he, he wanted to do something islamic lah mm. It's not a program in an event something like that then uh, i was surprised when i got the news that he passed away itu memang shock lah tu. yeah i rush i rush mm. uh dapat tak dapat nampak wajah dia sebab sudah dikafankan mm -hmm. i rush to the mosque tapi sampai kelian lahat lah ah mm -hmm. uh, saya uh, ikut I was there with Shariza. Ah, ya, ah Shari the Reza. rest of the cast they were mungkin busy kan. Inilah, yeah, but I miss a great friend. So pengalaman uh, Kak Oji berlakon dengan all these legends compared to pelakon-pelakon sekarang. <laughs> what is the perbezaan Kak? Kenal ke cerita? Sikit, lah kak, disiplin <laughs> dia, the process apa semua. Of course, mesti, ada, mesti ada perbezaan. Banyak lah Zin. Banyak, ketara sangat ke? Ketara, first and foremost, I would say these they. They come on set not prepared. Okay. Okay, not prepared is what. Okay. I don't call themselves actors, berbalik kepada you do not respect the craft. Because, because kalau you menghormati craft ini, you tidak akan membuat orang menanti kamu. Mm -hmm. Kamu tidak akan membuat pengarah itu menanti kamu kehadiran kamu. So uh, benda tu disiplin lah sebenarnya bukan saja disiplin kalau ia dapat melihat uh, uh, murni luhur indah seni tuhan hmm. pinjamkan kat you ni you tidak berani untuk uh, pemilik tidak menjaganya secara mulik kalau orang bertanyakan apa formula Fauzi Ahmad Daud saya menyedari bakat ini pinjaman Allah keduanya wajib tanggungjawab saya untuk menjaganya dengan elok ini adalah kata-kata mak ayah saya ya. Jika kamu Fauzia, jika kamu tak menjaga bakat pinjaman Allah ni kepada kamu secara elok, Allah akan ambil balik. Sebab ini bukan hak Fauzia. Ini hak dia. Okey. Dan apa juga kamu buat, you Fauzia buat, Fauzia kena jujur dan ikhlas. It's not all because of the money. Bukan kerana wang ringgit aja. Ah, saya pegang apa yang dinyatakan. Lagi satu arwah mak saya cakap, mak dah lahirkan, mak dah lahirkan seorang aktris. Yang mak menyuntik ilmu. Jangan sesekali kamu berkompromi tentang mutu. Di mana jua kamu pergi, quality is still quality. Yes. Yeah. Uh, so berbalik kepada mereka sekarang, amat-amat mengecewakan saya. Saya tidak kata 100%. Hmm. Ada yang yang datangnya yang muncul yang ya yang hadir dalam industri ini daripada uh, apa ni? Aswara lagi mana lagi oh, UITM. UITM all this all this yang, yang mempunyai degree ke diploma degree and everything and not all of them are like that but ada yang sebegitu. dan saya duk pelik kenapa mereka melakukan kerja tidak menggunakan akal itu membuat saya begitu kecewa dan saya rasa macam kamu sedar tak kamu adalah manusia yang rugi kerana Akal itu hanya manusia je yang ada hmm. <laughs> And yet Why aren't you using your brain? Hmm. Ah, dan saya duduk berta, bertanya ya, Apa yang pensyarah kamu ajar Di dalam kuliah? Ke kamu tak faham? Kalau kamu tak faham Kenapa kamu tak nak bertanya dengan lebih lanjut? Ah, ataupun kamu hanya datang kuliah dan menulis nota sebab teori dan praktikal dua benda berbeza Betul. And you have to ask questions in order for you to gain knowledge, mm -hmm. to truly understand, to comprehend. Uh, Rama yang tidak berfikiran begitu, Zain. Yang lagi-lagi belakang tabi ni, Zain. Ada juga. Eh? Ya Allah, Zain. Okay, kita jangan cakap banyak. Wardrobe aja. Ha. Kita jangan cakap lebih-lebih. You baca skrip, baca skrip, eh. Dia baca Okey Ini ada konti Okey ini one off Ini konti Dari sini ke sini Dia tidak melihat Jiwa Warna wardrobe itu Bertepatan Atau tidak Dengan watak ni Sebab even Colour Tone Main peranan Yes That depicts the character mm -hmm. Saya punya perangai pula jika Kalau saya memakai baju tu Saya tak merasai Itu wataknya Saya kata Tukar Saya pernah melalui Seliga Scene Raya Tak silap saya ya. Dia kasi saya jubah Macam aku ni nak pergi Madinah Din Azin <laughs> Ya macam nak pergi kahwin orang Arab kat Madinah <laughs> Saya cakap kat Kira Rahman No I don't feel it hmm. Saya kata It's entirely wrong That means dia baca dia tak faham Dia tak faham dan dia tak hadam apa seben, apa yang sebenarnya si penulis ini nak nak bercerita hmm. dan apa yang dia harus keluarkan dan saya pula tak boleh macam tu ah ha, saya kata no Aku tidak merasai ini adalah watak itu Dan bila kita menegur Dia langsung jadi uh, ketak lutut eh. Orang Penang kata Ketak lutut uh, Terus tiba-tiba air mata bergenang like, Eh apa masalah kau supaya air mata nak bergenang Ini kerja kan Ini kerja Bukan kita tidak mengeluarkan kata-kata kesat Kita mendidik hmm. That you don't have to pay me for teaching you on set Like sebab I keep saying this no? kita nak pergi shooting ni ibarat kita ni nak pergi berperang, okey. Di medan peperangan bukan masanya untuk you belajar apa itu peluru. <laughs> Betul tak? Betul. Ini baru kau nak belajar ikat kasut tentera apa hal? Hmm. You understand me? Kena all dah kena prepare lah awal-awal. Yes, and, and yeah, intern-intern company ni hmm. kan, ni ramai intern. Intern-intern hmm. company ni you have to use your brain. You bekerja tanpa akal You can never go far You tidak akan dapat You tidak akan memajukan diri you And then um, Dia macam Oh sama juga Prokman Okay oh. dia baca kat situ gelas Ah, Dia main letak je lah Dia tak tahu Apa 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 definisi gelas itu Di dalam adegan itu Mesti ada sebab Okay Kalau kata ikan baung Kenapa kena ikan baung eh Mesti ada sebab You kena tanya lah penulis hmm. ke, Kenapa mesti ikan baung Kenapa tak boleh ikan tenggiri ke ikan apa? Kan geli so, ke? Ayah, ayah, ha. Ah benda that is what kita berbalik kepada apa yang saya nyatakan tadi that small details. Ha. Ah, dan saya pula uh, pelakon yang saya tak boleh hadamlah cara budaya kerja sekarang yang it, membuat saya bosan dan rasa kecewa kenapa perkara ini harus berlaku di abad sekarang? Dulu ada pelakon ni kami tidak mempunyai facilities yang cukup hmm. tapi contoh Alice Setan kita cuma ada 10 kru aje Zain Oh. 5 technical. 5 technical eh. Pengurus produksi, Datuk Afsahan. Penolong pe -pe penolong pengurus produksi, makeup, wardrobe, pelakon buat sendiri, konti pelakon buat sendiri. Kita tidak ada. Continuity, kita tak ada apa mua-mua uh, ni semua ni Apa wardrobe, <laughs> oh apa no We had to select our own costumes, we bought with our own pocket money And we present it to the director Adakah ini warna wataknya Poof. Ah, okay. sampai ke tahap itu Kita tak ada mana dulu ada phone yang you boleh shoot untuk konti No, kita tulis kat skrip Dan pelakon sekarang Sungguh bersih skrip mereka Zain Akak punya skrip akak tak bawa skrip akak. Kau boleh tengok macam nak akak conteng. Hmm. Setiap ayat tu kenapa? Mengapa gini? Kenapa gini begini? Continuity of the mood dari sini ke sini ke sini ke And every scene there is an objective. Saya pelik kenapa tak ada pelakon pun memahami apa perkataan objektif tu hmm. itu sendiri. Ah, dia hanya lontar, lontar, lontar. Hmm. Dia tak faham apa dia lontar. Oh, kalau marah je, aku nak marah macam tu. Jadi acuanlah berbalik jadi acuanlah. Semua orang marah macam tu ke? Sama saya pernah saya pernah tengok orang yang marah dia tak dia cakap apa pang dia bang aja pintu. Senyap tukar bagi. Ya. Hmm. Ada orang marah dia tiba-tiba je dia menangis tapi dia marah. Hmm. Dia tak perlu nak bercakap kan ada orang memang jerit-jerit keluar parang segala hmm. macam kan. Hmm. Ah. Ha. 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 Jadi tapi mereka hanya apa yang ditulis itu, itu aja. Dia tak dia tak mencari. Sebab setiap ayat-ayat tu ada layers sebenarnya. Kenapa kamu uh, tak mengkaji? Sebab itu adalah tanggungjawab kamu sebagai seorang aktor. Jadi bila saya harus berlakon dengan pelakon-pelakon baru, bukan saya takut, tapi saya bosan harus berhadapan dengan mereka yang tidak mahu menggunakan akal. Now that frust make me frustrated. It's so frustrating when I have to share a frame with this guy. I don't even call them actors. Because it's not an easy job. Acting mm. is not an easy job. know yeah. every single like I said, you are portraying a role and you have to make believe that role. are, are you being did the, the audience who are watching you feels connected? you have to have that in you. Uh, Macam kita tengok lah Minta sama Allah kita cakap drama pukul tujuh ni kan. <laughs> ya betul. Ya Allah. Okay, tolak tepilah lah mega hodin. Bilion-bilion dia nak tinggalkan Kakak anak dia kan. Hmm. <laughs> Jadi. Hmm. Saya amat kecewa. Mereka lebih pentingkan wajah mereka yang dipenuhi dengan. They camouflage themselves under heavy foundation and false eyelashes. Yes, you can do that. But it depends on what role are you portraying. Right. When I did Seliga, I refused to allow the makeup artist to make me up with heavy foundation. I said, "No, no, how old is she?" Ini ini ini. Hmm. So, itu pertama kali saya melakukan watak tua, tak? And I was practicing in my house. Now, how do I walk as this character? You you know, uh because to me it's my responsibility. Uh producers memberi kepercayaan kepada kakak Bukan kerja kakak untuk mengecewakan mereka, dan bukan kerja saya untuk mengecewakan juri-juri yang telah menobatkan saya. Sampai sekarang saya tidak mahu mengecewakan juri-juri itu. Saya tak kira saya menang atau tidak. You know, but orang melihat sesuatu dalam diri Fauzi Ahmad Daud. Saya tidak mahu mengecewakan mereka. Dan lagi satu, saya Pegang, saya simpan, saya tanamkan dalam diri saya Aku harus berada di dalam liga aku yang tersendiri hmm. Itu yang membuat saya Sentiasa membuat kajian demi kajian Bila saya mendapat apa jua naskah hmm. I don't take things for granted And I would not tolerate nonsense on set Aham. That's me lah hmm. itu, itu yang saya rasa orang takut nak bekerja dengan saya But I have to be prepared because Every single second is money when you talk about production. Yes. I'm a producer, I know. Why, why are we wasting people's time? Because when you are prepared, you habis cepat, orang lain pun boleh make job lain, kita pun boleh buat benda lain. Mm. Kan? So kenapa you datang you tak buat bersiap sedia macam bawa-bawa ni saya saya ada scene dekat Kubo dia kasi akak baju lap lip lap lip macam akan nak pergi pavilion <laughs> nak buat concert hari raya. <laughs> Mau tak tak kena bebel lah, akak. Macam come on. Mm. Kan? Ah, ha. kau tak pernah ke tepi? Kau tak pernah melalui kematian ke? Hmm. Kan, don't, don't give me, don't give me, stup, don't insult my intelligence. I would ah, say that. Yeah. Don't ever insult hmm. my intelligence. Even assistant directors, hmm. dia ingat jadi penolong pengarah ni cuma jadi action card Dia ingat buat jadi assistant pengarah ni buat hanya jadual buat jadual, dah. hanya buat jadual. Lepas tu panggil, Okey Kak Uji dah siap. Ah, ha. bila saya tanya je, sekarang angle ni. Dia mana? Hmm. Dia tak boleh jawab. Dia supposed to know. Dia supposed to know. Okey, pengarah kita tu okay, saya nak angle ni daripada dialog sini. Ah, okey, Kak Oji ni ni ni. Dia lupa konti, konti tu pelakon tu cross camera. Kau tidak macam mana dia nak edit? Mm -mm. You are directing a director. Mm. Of course I ought to know. Yeah. kita pula buat kerja dia. Eh, uh -huh. hey, <laughs> kan? <laughs> macam, gosh. Kan, kan? Macam, oh korang Tengok aja korang tak faham dan korang tak ada. That means you tak observe. Ah, pelakon, kita pelakon. Mm -mm. Kerja kita observe kan? Yeah. We have to observe. Nak bersihkan rumah. Contoh si nak bersihkan rumah. Dia pergi letak langsir macam langsir malam raya. Sedangkan bila kita nak bersihkan rumah, abuk-abuk kita akan pintar langsir itu. Ya, dah, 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 da, da. Betul tak? Betul. Benda itu hukum akal kan? I said you don't need Albert Einstein to teach you that. Mm. Then dia ter okay, then saya okay. I'm so sorry. You don't even know who Einstein is. Hmm. Alright, okay. You are kan kan. Hmm. So, kenapa generasi sekarang sebegitu? Saya bertanya. Adakah hanya sekeping kertas, diploma, degree segala macam yang you rasa you berhak memasuki industri ini? Itu teori. Yes. Dan katanya industri kreatif Zain. Hmm. Kenapa korang masuk? Korang tak jadi kreatif? It's It's pathetic, isn't yeah, it? yeah, betul-betul yeah, uh, So, kita orang yang ramai like Eh, tolonglah jangan lacurkan seni, boleh tak? Mm -hmm. Ah, bila uh. saya bersuara Boleh tak tolong jangan lacurkan seni? Seni ini harus dimertabatkan Bukan dilacurkan Dia bukan saja referring to actors But people behind the scene pun main peranan sure. juga uh. Amat berbeza TVC mm -hmm. dengan drama mm -hmm. They are so well-prepared, TVC people mm -hmm. That's why they're be, being paid very high, kan? Yeah. Dia so detail Storyboard siap Okay kita faham lah Nak buat storyboard tu pun cost mm -hmm. So okay drama Drama okay You tak ada cost Untuk buat storyboard But bukankah kerja pengarah Untuk do the breakdown of shots mm -hmm. You have to have a screenplay Bukan setakat master shot tebuk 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 Tu zaman bila Agak-agak mm -hmm. lah mm -hmm. And then sometimes they are so afraid Okay single shot Oh tak cukup No sometimes that single shot Itu dah miss on sense mm -hmm. Kau faham kan? Faham. Okay. Oh. Ah. Alright. Ah, kan? Ah, bun. Kau faham Okay. so, so. Okay. Uh, so. It's, uh, in, it's in French. Yeah, it's in French. <laughs> ah, so benda-benda tu kena. Itu yang saya kata. Kenapa mesti nak ambil banyak shots? Kalau uh, and then you have two cameras and then a lens tak ada. Untuk apa kau Saya berdua kamera Macam tu kan Sebab kalau adingan itu Memang berat Dan satu Satu kamera itu Untuk ambil single shot Of the Character Of the actress You have to focus Sebab satu tu dah ambil On master kan Kau ingat aku ni apa Indah water Main sesuka hati Buka pahit And then Benda-benda macam tu TVC Dia sangat detail Dia mengambil masa Untuk shoot Betul tetapi hasilnya, dan semua orang yang terlibat amat-amat pakar di dalam skop kerja masing-masing. Hmm. Jadi mudah kita nak berbicara. Skop kerja itu yang paling penting. Kita tahu apa yang kau buat, apa bidang yang kau ambil, apa yang kau buat itu penting. Di drama, pengurus produksi, dia boleh ambil 10 job terus satu hari. Dia datang sekejap, 10 minit, dekat lokasi A. Lepas tu dia hilang. Lepas itu kita tengok ada dia punya asisten yang bila kita tanya, Terus tak tahu apa tak nak tahu. jawab. Dia tak, tak tahu. tahu. Kita pun tanya mana pertanyaan. Ah, dia pergi job lain. Okey, itu pengurus produksi. Ini pengalaman kakak eh, seorang pengarah terkenal. Langsung tak datang sebab dia sibuk pergi pitching. Kau cerita dengan kak? So, assistant director yang yang direct. Assistant director direct. Ah, itu assistant director pun tak ada, dia pun dah konti direct. Oh. <laughs> now you story me now. Jangan how you handle that? Huh? Of course. Ice cream lah. <laughs> Dan saya kalau macam tu, tak nak, tak nak bekerja sebagai pengarah. Main sini aku direct diri aku uh, uh. sendiri. kan? Uh. Ada lagi satu, suka sangat buat tracking shot. Saya kata Fast and Furious, dia buat tracking shot bersebab <laughs> kenapa cerita Melayu kena banyak sangat tracking shot. Kan? Untuk apa? Untuk apa? And then, suka sangat montage. Kalau montage dia, bercerita, saya mean, boleh terima. Ada, ada meaning, ada... Kak Oji boleh terima Tapi montajnya untuk memenuhi durasi, akak tak akan terima Ini berbalik kenapa? Bila you dapat naskah dan pengarah tak duduk bersama penulis skrip untuk buat rombakan hmm. Sebenarnya rombakan itu amat penting Disitulah you terus Ada teleplay ataupun screenplay hmm. Dan bila you dapat finish skrip, baru you boleh buat bajet Ya yeah. Sebenarnya Bukan you dapat uh, the first draft dia berdraft draft juga lah. Eh berdraft draft saya buat uh, saya punya short film entitled Astra five drafts. That is 40 minutes saja. I had my students to act ah uh, dalam that short film. Uh, sekarang ni saya jual secara pautan. It's an Islamic story tapi saya kasih treatment mystery. Mm -hmm. Saya langsung tak tunjuk all the syariat dalam Islam. Mm -hmm. Saya saya menyentuh tentang falsafah ketuhanan ni. Mm -hmm. Ah, ha, you know bila Allah sedang berbicara sama kamu. Hmm. Ha, ini punya cerita. Hmm. Ya, tapi I make sure I sit down, I sat with the script writer from 3 pm till 3:30 am. Scene by scene kita go through. Ah, ha, sekarang ni rombakan itu penting. Okey, langsung sekarang tak ada script reading ze. Zaman kakak wajib ada. That's why pre preparation sangat penting. For yeah. me benda tu fundamental dia. Yes. Yes, betul. Yeah. Walaupun tak kisahlah. One week before at least jumpa script reading sikit kita kena break the ice ya yeah, ah, betul dia mereka lupa satu tau yang saya ni ni uh, pengamatan Kak Oji sendiri sebagai orang lama kan mereka tak tahu nak mencari eh mencari apa yang menarik tentang watak ini Okay apa yang menarik tentang cerita ini ah kar, uh, macam mana uh, pendekatan apa aku nak beri ni mm -hmm. ah sepatutnya kena wujud benda-benda yeah. itu macam kita berbincang tadi kan lakonan sekarang dah organik mm Zaman mak, I, mak saya Hindustan hmm. Sebab pengarahannya daripada sana yeah. And they they had no workshops back then Yes Kan Then baru tukar ke permainan besar, teater Right hmm. uh, then uh, Sekarang semua dah organic hmm. uh, Itu yang saya suka sangat keluarga Iskandar Because it's, it's real To me it's real, hmm. it's raw uh, tak, ada, tak ada, tak fake uh, it, Itulah manusia saya cakap it, Ini betul-betul lah perangai masing-masing ni macam ni memang wujud orang-orang sebegini jadi kita dan kita selalu dikongkong kerana kata bual faham kan seorang aktor itu terlalu dikongkong kerana kata bual dan di deskripsi di, di yang ditulis oleh si penulis skrip. Saya rasa penulis skrip tu berangan nak jadi watak tu. Tapi kerana dia tidak mempunyai bakat sebagai seorang pelakon, maka dia menyuruh pelakon itu buat. Panjang lebar. Panjang lebar. <laughs> Tapi kalau dapat pelakon-pelakon yang berani berhujah dan berdebat dengan dia, dia kecut juga. Ya, yeah, betul. Ah, uh, and kenapa, then, Kenapa dia? Eh? Ni, ni, apa makna dia ni? Kenapa dia kat sini? Kenapa panjang sangat dia cakap ni? Okey, itu satu eh. Kadang-kadang mereka tulis kata buat itu menggunakan terma-terma bombastik. Hmm. Yang memang, yang tidak uh, ber, Tepatan dengan si watak. Contoh watak akak jual belacan. Hmm. Kenapa kau suruh aku guna terma-terma macam aku kerja Dewan Bahasa Bina dan Pustaka. <laughs> Biologik memang tak real lah benda tu. Kan. Macam ha. kau dah kenapa. Ha. Hmm. Jadi kita bersuara. Bila kita bersuara. Kau oh, oji dah bunyi dah. Dah gini-gini. Hmm. Eh. Let's be real. Like I said. um, Don't insult my intelligence lah. Uh, Come on, takkan uh, menulis skrip tu bagi kamu hanya menulis yeah, saja. Yeah, uh, uh. uh. Dan penulisan novel beralih kepada skrip dua benda berbeza. Uh, uh. Tapi ramai penulis novel tak sedar benda itu dia nak dia nak juga menulis skrip, tapi dia tidak memahami transitionnya Daripada satu adegan ke satu adegan penyebabnya kena ada semua benda itu yang mereka tak lihat nak, and then orang terus tak tahu. Nak macam mana aku nak conclude ni cerita ni? Yes, I went through all that, Zain. <laughs> I'm going to be 60 and I had to go through all that. I said, like, Hey, wait a minute. <laughs> <laughs> I don't need to go through all this. uh, This is my journey lah, in which uh, I truly enjoyed. I I had no regrets being in this. Uh, lain being in this industry. I mean it's a process kan, process. Tapi kepada yang baru muda-muda ni saya nak nasihat macam lah. Kamu harus menganggap diri kamu itu ibarat uh, apa ni? gelas, gelas yang kosong. kosong. Di mana kamu harus mengisi mengisikan dengan air. Okey, air apa kamu nak isikan tu? Itu pilihan kamu. Hmm. Ha, so, kena fahamlah metafora kak kan? Hmm. Ha. Tapi itu, itu yang dituntut dan lagi satu pensyarah yang dipilih untuk apa ni institusi pengajian yang ini. Carilah pensyarah yang turun padang Zain Sebaru dia mengajar secara betul tepat dan jitu terhadap anak muridnya. Sebab seperti kita nyatakan tadi di kuliah di dalam kuliah amat berbeza dengan di lokasi. You have to adapt. Berbeza you have to adapt. Contoh tadi kakak cakap. Seorang pelakon, dia calculate, dia plan segala macam. Dia baca je okay dia plan. Sekali apa benda terjadi kat si dekat lokasi amat berbeza dengan planning apa dia. Apa yang ada dalam plan dia? Now how you going to adapt yourself? That is so important. Hmm. Setiap orang kena tahu Nah, nak how playing with situation bermain dengan situasi bermain dengan ruang and then bila kamera tu oh bila kamera gini aku kena begini no let hmm. the cameraman follow you kalau saya no why should i wait understand hmm. ah kenapa aku tak boleh ada ruang aku untuk bermain kan suruh kamera follow aku dah kerja dia pun cameraman follow hmm. je lah <laughs> orang main bola dia boleh follow <laughs> <laughs> kan boleh pakai long lens apa semua ah, ah saya saya amat amat uh, Kecewa lah terus terang saya cakap Bila saya melihat dengan apa yang berlaku sekarang Di dalam industri Di mana TV station inginkan mereka Yang mempunyai ratings Apa viewers dan segala macam Yang apa berjuta-juta Whatever lah kan hmm. Okay fine itu adalah rezeki mereka Cuma saya minta Kenapa kamu tidak mahu uh, Memasuki apa jua bengkel dulu Sedikit sebanyak kamu mempunyai asas kerana kamu tak boleh masuk berperang tanpa asas. Pegang senjata pun tak betul. Ya. Ah, itulah Lah. ya. And then cakap dialog pun, eh pedih lah ada satu drama ni saya tengok tiba-tiba watak hero tu rambut dia warna orange. Zain. Saya dok fikir dia penyakit ke apa ni? Kenapa <laughs> rambut? dia akan. Kalau akan jadi juri akan harus bertanya kan. Kenapa rambut dia orange? Kenapa dia rambut dia orange? Apa maksud dia? Apa yang dia cuba sampaikan adakah dia dilahirkan waktu senja ah, atau, ah, atau bagaimana ah, ah, ah. jadi benda-benda macam ini kan ah so saya kecewa saya takut kalau malaysia ini menjadi bukan takutlah apa yang saya rasakan saya yang saya tak gemar kalau malaysia ini melahirkan menjadi kilang kelahiran pelakon-pelakon yang tidak berilmu dan tidak bermutu sebab yang berilmu dan bermutu dah jadi minoriti ya itu yang paling sedih lah sebenarnya. Dan kami yang sudah berusia tak lama lagi masuk madam to hmm. <laughs> Kan? Karena. Hmm. Ha? So the new generation ni ya. Yeah, so this generation ni yang kena meneruskan kan uh, kesinabongan terhadap usha kami sebab siapa kalau Korea boleh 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 bo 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 oh. uh, apa ni men dah lain lah lain lah. Penetrate tak? kan, penetrate. Hollywood apa semua. Yeah, you see the the the, the, the yang yang cantiknya tentang Korean ini, Korean movies. Uh, I, I like to watch their movies, the movies not yeah. read, not their dramas or uh. even K-pop. I don't like. Uh. They sell stories. They don't sell uh, apa ni influencers nor actors mm. actresses, but their stories. But this thing has happened in since the 80s when I was being sent uh, by FINAS abroad for. International Film Festival mm. Eh? Asia Pacific Selalu Finas at will send me no. Hmm. I would take the time not to go on a shopping spree hmm. I would take the time to watch every single movies Pasal kita dapat tengok free yeah, yeah. Alright. Masa itu Korea dah penetrate dah They sell their culture first Okay, tradisi mereka, budaya mereka, cerita mereka, you know, orang mula mendap mendap mencari networking. Ah. Dan baru berapa puluh tahun baru mereka berjaya. Mm -hmm. Sepatutnya kita melakukan Sebegitu... Sama dekat basic dia buat benda yang sama. Ah, dan mereka menjual cerita. Saya kata, sekarang mereka bukan jual cerita aja, muzik, mereka, makanan, mm. mereka, mm -mm. pakaian Suma mereka. Semua dia penetrate. Yes. Kan? Maka maka itu mereka telah berjaya mengungguli dun uh, apa ni dunia ini melalui karya-karya mereka. Ah. Jadi kenapa kita tak boleh buat? Saya cakap, mungkin kerana kita takut dan kita masih ditakut lama, masih lagi nak bergaduh pasal siapa duduk kerusi presiden. Mm -mm. <laughs> kan Mereka lebih suka itu daripada yeah. untuk no I want to do something different. Why can't I do okay, please support me. Kan, uh, ada yeah. kena buang ego. You, you you apa untungnya you ada ego? Dan ego ni berbalik pada ego. Pelakon lama pun ada ego Zen. Faham? Ye faham Mas mm. kakak Okey. Apa yang saya nak nyatakan kat sini, dia betul kita lama, betul. Sebab kita di kita dilahirkan pada zaman-zaman yang ini ya. Tapi kenapa bila you lama, sepatutnya you tidak menjadi acuan dalam persembahan you. Sepatutnya you meletakkan diri you di dalam liga you yang tersendiri. Supaya yang baru dapat lebih menghormati you. Ah, kerana bila dia melihat macam mana dia you are supposed to inspire the young generation. Yes. You know, tapi saya tengok ramai yang malas untuk buat kajian. Hmm. Ah, don't tell me you tak ada masa. Ah, kan macam saya pun I, I'm a single mother. Hmm. I have a daughter, but hmm. I always make sure that I spend hours to truly understand uh The the story everything before i go on set now how is this kuatah ini macam mana dia berkait dengan ini kenapa hmm. dia bercakap dialog yang sebegini apa semua ni kan ianya amat penting jadi tak boleh lagi menggunakan ayat bila pengarah tegur kan eh kau jangan tegur aku lah aku dah makan garam dulu ya zaman tu cuma ada perisa garam sekarang macam-macam perisa zain di supermarket <laughs> macam macam lah <laughs> ya <Yeah>. kan. <laughs> jadi ah. jadi dia mereka kena memahami berbalik kepada ego Ah uh, saya tak gemar pelaku-pelaku lama yang bersikap begitu terus terang. Hmm. Saya respect, respect mereka senior tetapi saya tidak gemar attitude yang sebegitu. Ah uh, hmm. jadi uh, kadang macam kadang kadang ada juga suara-suara yang saya mendengarkan uh, kenapa Sik Fauzia Ahmad Dawud yang dipilih apa semua. Hmm. Ada juga masanya saya nak menjawab juga. Hmm. Tapi saya memikirkan nanti aku jawab takut terus dia koma, kan hmm. uh, <laughs> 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 Jadi hmm. Kau kena faham aku dipilih kerana aku membuat kajian, aku buat homework aku. Jadi bila aku muncul lain, lain, lain-lain hmm. lain. sebab itu adalah kerja aku hmm. sebagai seorang aktor. Ha, hmm. jadi itu yang saya cuba suntik kepada generasi baru ini sekarang dan juga memberi contoh kepada mereka yang lama. Hmm. itulah saya. Kena sentiasa upgrade. Eh, wajib lah, Zain, mm -hmm. kena. Walaupun tak daisalah, lama ke, baru ke, always upgrade yourself lah. Dan lagi, You merangkuk anugerah lagi orang ingin melihat, expect, you know, the expectation is fair, is great mm -hmm. towards, you know, people akan menanti. Okay, apa lagi dia muncul, apa apa lagi dia. Buat? Macam contoh saya berlakon dengan adik saya kan, adik mm. kakak. Okay, satu kita pertama kali Berlakon Dan watak saya intellectual disability, mm. you know, uh, I've never gone through that kan. But I made my own research. Uh, saya tengok itu, saya tengok ni. Tapi saya kata, I don't want to copy anybody. Saya cuma nak tahu apa or orang uh, sebegini bagaimana, apa yang mereka rasai apa. Saya hmm. cuma buat kajian. But the the keyword was dia adalah seorang yang jujur. Hmm. So bila saya memasuki ruang itu, saya memberi sejujurnya. Sejujur hmm. Saya tidak plan, saya tidak apa. Dia keluar secara jujur. Sebab itu yang saya melihat watak itu. Mm -hmm. uh, jadi kita kena paham. Faham, uh, faham maksud kakak kan? kan? Faham. Uh, kamu kena congkil and find the keyword. Berikan, perform and deliver. Uh, tapi penting tu yang macam saya kata tadi, when you block yourself from distractions, everybody should learn that. Yeah. Uh, the Meisner technique uh, that uh, orang cakap pasal method acting Stanislavski mm. segala macam. Terus terang I don't I don't Uh, agree with this memory recall. Uh, saya cakap bukan I'm not I I'm not against Stanislawskila lah. kalau akak gaze, dia pun dia pun dah mati kan. <laughs> Jadi, but I don't honestly I don't believe in memory recall because okay, you kau ingatkan uh, uh, kucing kau yang mati ketika kau tujuh tahun. Ya ketika tujuh tahun kucing aku mati tapi sekarang aku ditinggalkan kekasih. Two different thing. Yes. Ah, uh, hmm. Benda yang sama Ini kan manusia Ini kan binatang Yes uh, So kenapa harus guna Memory recall? Dan saya tidak setuju Pelakon yang Terlebih method Sampai You nak nangis You kena dengar Lagu-lagu sedih You pernah lalui tak Pelakon yang sebegitu Kakak pernah Dia kena dengar Lagu sedih Habis itu dia terisak Terisak-terisak hmm. Baru director pun tanya You ready Yes oh, Dengar air mata Dia Habis tu dia, dia, dia dah perform, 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 dia dah tak boleh nangis lagi Kena break sekejap, nak dengar lagu sedih mm. lagi Eh kau menyusahkan orang okey <laughs> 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 To me, I'm so simple If you cannot cry, then don't cry Bagi saya hmm. Kau berikan rasa yang jujur, rasa watak tu yang jujur, aku tak nak rasa kau yeah. Aku nak rasa watak tu yang jujur Kenapa kau tak boleh beri? So, so Method tu kaedah kan dia tak kaedah kan can je. be anything kan can be anything hmm. but you just have to be honest in your performance dan macam saya kata mem memanusiakan watak itu sangat penting and that small small detailing tu sebenarnya yang memanusiakan watak dan hmm. kita yang kena mencari hmm. benda itu pengarah kadang kadang dia tak nampak hmm. penulis pun dia tak nampak kita yang apa dialog ayat-ayat menggali hmm. kita yeah. harus menggali keluarkan cungkil Congkil. <laughs> macam I remember one scene I did in Seliga, yeah. uh, and that was spontan. Mm. Uh, never expected, even Kira Madina expect mm. that I'm going to do that. It was a scene. Siapa Ereshazira who came right? Ereshazira mm. came to my house, and then uh, saya buatkan dia air kopi. I totally forgot that it was the first day of Ramadan, and then saya offer dia tengok saya minum kopi, mm. and then dia saya offer dia minum, dia kata Uh, dia berpuasa was it era shazira ah uh, dia kata dia berpuasa on the spot air kopi kat mulut aku tu. aku tak tu bagi dekat ni aku tak ha uh. uh. Tak ada orang suruh saya buat. Uh. Yeah. tapi I'm like, okay, I have to respect. Ah, uh, watak tu lah kan, uh. aku kena hormat. Walaupun aku tak berpuasa, tapi aku harus menghormati dia yang berpuasa. Uh, bila berkaya kira Itu, itu memang human nature lah kan? Itu, itu yang maksud uh. saya, human nature, uh. memaknusikan. Apa uh, benda, benda itulah kita kena cari but that was something unexpected. Yep. Saya suka suka buat benda-benda yang predictable. Mm. I'm like okay I'm challenging myself. Saya suka challenge diri saya Zain. Cuma aku tak pernah challenge diri aku pergi ke bulan. Mm. <laughs> Tapi saya suka I like I like challenges in life. Ya yeah, good, uh. good. Alhamdulillah kak. Uh. Oh banyak kak kita dah borak Boleh ni. Boleh buat buku ke? Betul kak best. Okay. Saya sangat-sangat enjoy. Alhamdulillah. I hope they learn something. Of course. Kalau mereka tak learn hmm from, from the, the listeners yeah. Uh, and those people around kepada here. Viewer -viewers, insya Allah, insya kepada viewer-viewers insyaAllah, kepada listener yang dengar, tengok apa semua, mm. uh, berkongsi cerita dengan my Kak. My process and my journey. Ya. Ha, kak, lepas tu Kak, Kak ada akademi eh? Kak When ada Akak punya, punya... Punya bengkel, workshop lah, bengkel apa semua. Ya eh? Yeah, yeah, yeah. Hmm. I have, I, I, I ajar budak-budak, and -budak. uh, then of course those who truly a passionate you have to have the passion mm -hmm. tapi dulu saya lenient sikit sekarang saya tak boleh saya kena filter sebab mm -hmm. saya tidak mahu waste that sijil mm -hmm. because saya untuk mendapat ilmu berpuluh tahun Zain saya mm -hmm. tidak mahu mereka memasuki bengkel saya semata-mata kerana nak selfie dengan Fauziah Ahmad Daud mm -hmm. ataupun kerana uh, inginkan bersijil no you kena betul-betul faham um, baru layak tu dapat sijil tu Yes, that should be the way. So kepada siapa Apa yang tengok ni 360 Kimi Podcast ni boleh jumpa Kak Oji untuk <laughs> lebih lanjut lah. Yeah. Untuk bengkel yeah. dia, demi workshop. Insyaallah. Uh, bengkel lakonan nana. Eh? Uh, yes, uh, that's lakunan. right. Uh -uh. Okay, terima kasih banyak kak. Terima kasih Zain. Alhamdulillah kak saya dapat opportunity ni. Uh, terima kasih kerana sudi datang kepada kat di 360k podcast. Saya harap anda dapat memperoleh Oh, saya dapat ilmu suara. juga. Saya pun hmm. dapat not just the viewers even me and i i memang dengar je yeah. tadi kan so observe lah yes. so terima kasih kak insyaallah kalau ada peluang lagi saya nak borak lagi dengan Kak mungkin benda lain topik lain yeah, apa semua Ya benda lain yes true. terima kasih kak thank, thank you so you, much thank you so thank you so much and hmm. kakak mendoakan Sukses selalu hmm. untuk Zain dan juga untuk this program of yours thank you so much Alright hmm. Sukses terus and keep on acting insyaallah thank okay. you kak Alright <laughs>